Terima kasih Datuk Yang di-Pertua memberikan izin kepada saya. Saya sudah tentunya mengiktiraf dan menghormati tindakan yang dilakukan oleh kerajaan dan juga oleh ahli-ahli parlimen kita untuk membantu rakyat yang tertindas Rohingya ini, sudah tentunya. Datuk Yang di-Pertua, daripada sudut itu, kita lihat pula dari sudut politik sebenar di Myanmar itu. Baru dua hari yang lalu, BBC melaporkan tentang keadaan di Myanmar Rohingya sekali lagi. Dan dalam bahasa Inggeris saya sebut rujukan oleh rakyat Rohingya terhadap pemimpin nombor satu politik Myanmar iaitu Aung San Suu Kyi. Izinkan saya memetik dalam bahasa Inggeris dalam website BBC ini. She is doing nothing at all for us. If she was good, we wouldn't have to suffer so much in this country. Since she is in power, Myanmar is hell for us. Sambung lagi, but Aung San Suu Kyi hasn't been to Northern Rakhine State and has never visited a Rohingya camp. In short, Myanmar's Nobel Prize winner has given no indication to the Rohingyas that she really cares. Jadi soalan saya mudah sahaja, selain daripada tindakan yang begitu baik, cemerlang dari segi kemanusiaan yang agak terhad akhirnya kesannya dari sudut jangka masa panjang politik rakyat Myanmar yang berkaum Rohingya ini, adakah kita berhasrat untuk meningkatkan lagi tindakan dan usaha politik kita dan berdepan langsung dengan pemimpin Aung San Suu Kyi ini dan mendesak beliau supaya memberi komitmen yang lebih jelas, nyata dan berkesan membantu masa depan rakyat Rohingya ini? Terima kasih Datuk. Baik, terima kasih banyak Tun Pat. Setiap kali saya jawab tu empat je nak mengacau saya hari. Sebenarnya Tun Pat, saya bersetuju dengan pandangan yang dibangkitkan oleh Tun Pat. Sebab itulah perkara yang keras, statement-statement yang keras dibangkitkan juga oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga yang berhormat Menteri Luar ketika dia retreat di Yangon. Dan bukan itu saja, ada banyak juga the untold stories of what Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bangkitkan. Dia bangkitkan ketika annual consultation dengan Singapura. Perkara yang sebenarnya hanya berkisar pada hubungan dua hala, tetapi PM bangkitkan juga salah satu topik pembincangan berkaitan dengan Rohingya. Tapi saya nak maklumkan juga bahawa ini adalah proses yang boleh saya anggap work in progress. Sebab apa? Kerajaan yang ditubuh secara demokrasi ini melalui NLD di bawah pimpinan Aung San Suu Kyi tak sampai pun lagi setahun. Ditubuh pada apa nama April 2016 inauguration dia. Dan sememangnya untuk melakukan reform bukanlah suatu benda yang boleh berlaku dalam masa sehari. Rome was not built in a day. Demikian juga to reform sebuah kerajaan yang diperintah oleh junta puluhan tahun yang melakukan atrocities di dalam kawasan Rakhine State itu bukan mudah. Tapi saya nak maklumkan juga sebagai memberi keadilan juga kepada apa yang dilakukan oleh kerajaan di bawah Aung San Suu Kyi. Bila mana ada laporan yang berkaitan dengan tentera yang melakukan keganasan, pimpinan Aung San Suu Kyi mengambil tindakan. Malahan selain daripada apa yang dimaklumkan, 8 pegawai polis telah pun dikenalpasti dan 3-nya telah pun ditangkap. Maknanya ada tindakan. Kemudian kalau kita ingat lagi, dalam sekitar 2 bulan sudah ada seorang lawyer yang mati dibunuh di airport. Saya pergi ke Yangon, saya berjumpa dengan rakan-rakan beliau dan saya difahamkan beliau adalah constitutional reform advisor kepada Aung San Suu Kyi. Maknanya Aung San Suu Kyi ambil juga di kalangan orang Islam untuk menjadi constitutional reform advisor. So there was an attempt also by Aung San Suu Kyi. Demikian juga laporan-laporan yang dikeluarkan. Dan untuk makluman, hari ini pada pukul 5 petang kemungkinan akan dikeluarkan laporan yang paling konklusif oleh United Nations Rapporteur, Human Rights Rapporteur. Dan makluman ini akan memberi penjelasan tentang bagaimana perkembangan yang berlaku. Antara yang disebut juga dulu ialah bagaimana disebut State of Rakhine Commission bersama dengan Kofi Annan. Kalau kita anggap di dalam Myanmar yang besar tu
ada puluhan state, banyak juga ketinggalan, tetapi state commission yang diberi, yang diberi keutamaan oleh Aung San Suu Kyi adalah salah satunya Rakhine. So saya nampak ada kewujudan attempt untuk pastikan bahawa berlakunya kestabilan di wilayah yang mana rata-ratanya terdiri daripada kalangan Buddha dan juga Rohingya. Jadi dalam pada kita melihat bahawa ia perlu diselesaikan dan masyarakat antarabangsa mengambil peranan, pada waktu sama kita tetap percaya bahawa constructive engagement yang berterusan untuk memulihkan, to enable situasi the democratic practices and upholding atau the human rights conduct ni benar-benar dapat dilakukan di Northern Rakhine State. Terima kasih. Sejemput yang berhormat Tuan Lim Guan Eng. Terima kasih, Presiden Bertua. Saya juga ingin turut mengucapkan tahniah kepada Dato' Lee Chong Wei atas kemenangan kejohanan All England untuk kali yang keempat, iaitu yang paling banyak dalam sejarah pemain singles badminton. Harap boleh pecah rekod dengan yang kelima pada tahun depan. Soalan Yang Bertua, soalan nombor dua. Ya, sila Yang Mak Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Datuk Seri Dr. Yang Dipertua, izinkan saya untuk menjawab soalan ini bersama-sama dengan tiga lagi soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Gopeng pada 15 Mac 2017, Yang Berhormat Putatan pada 22 Mac 2017 serta Yang Berhormat Taiping pada 6 April 2017 yang menyentuh mengenai perkara yang sama, iaitu Corruption Perception Index. Sila Yang Berhormat. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Corruption Perception Index, CPI, merupakan satu indeks persepsi rasuah yang memberikan skor kepada negara-negara berdasarkan kajian yang dijalankan dengan memberi gambaran bagi kerajaan untuk mengambil maklum serta melakukan penambahbaikan. Indeks CPI 2016 ini adalah maklum balas daripada soal selidik terkini terhadap pandangan responden dari kalangan ahli-ahli perniagaan dan pelabur antarabangsa. Di antara soalan yang ditanya kepada responden adalah mengenai pengalaman mereka berurusan dengan sektor awam di negara-negara yang dikaji serta perkara-perkara yang berkaitan dengannya. Walaupun Malaysia menduduki tangga ke-55 bagi tahun 2016 dengan skor sebanyak 49, Malaysia masih di kedudukan 1/3 terbaik daripada 176 buah negara yang terlibat dalam kajian indeks ini. Malaysia juga menduduki tempat ketiga terbaik di antara 10 negara ASEAN yang terlibat. Antara perkara yang mempengaruhi skor yang diperolehi ialah antaranya metodologi kajian, soalan yang berbeza di antara negara, respondents atau kumpulan sasar, serta jumlah penglibatan negara yang berbeza setiap tahun. CPI bagi tahun 2016 dikira berdasarkan 8 soal selidik yang dilaksanakan oleh pelbagai agensi antarabangsa ke atas 176 buah negara berbanding pada tahun 2015 yang dilaksanakan ke atas 168 buah negara. Sukacita saya nyatakan di sini bahawa daripada 8 soal selidik berkenaan, Malaysia turut mendapat skor yang cemerlang untuk Global Insight Country Risk Rating, di mana peningkatan skor sebanyak 17 mata, iaitu dari 42 pada tahun 2015 kepada 59 pada tahun 2016. Ini berikutan sistem penyampaian Malaysia yang cekap dan berdaya saing. Skor ini juga telah memberi kesan positif kepada kedudukan Malaysia dalam Global Competitiveness Index, GCI, oleh World Economic Forum. Forum Ekonomi Dunia pada tahun 2015 telah meletakkan Malaysia antara 20 negara paling berdaya saing di dunia dalam laporan Daya Saing Global 2015-2016. Berdasarkan laporan tersebut, Malaysia menduduki tempat ke-18, iaitu kedudukan tertinggi sejak tahun 2005. Laporan Ease of Doing Business 2015 oleh Bank Dunia turut memberikan penilaian yang positif tentang Malaysia dengan menyebut persekitaran perniagaan yang bertambah baik sekaligus menempatkan negara dalam kumpulan 20 ekonomi global teratas. Terkini, Malaysia juga berada di kedudukan pertama dalam Best Countries to Invest In berdasarkan kajian oleh BAV Consulting, sebuah firma di bawah Komunikasi Pemasaran Global dan Wharton School of the University of Pennsylvania yang dilaksanakan berdasarkan skor daripada lebih 6,000 pembuat keputusan perniagaan yang mematuhi 8 petunjuk yang dinyatakan tadi. Untuk makluman Yang Berhormat,
Kerajaan sentiasa meneruskan usaha untuk menambah baik struktur tabir urus negara dan memperbaiki kedudukan negara dalam CPI. Walau bagaimanapun, harus kita ingat usaha-usaha penambahbaikan adalah bersifat jangka panjang dan hasilnya juga akan hanya dapat dilihat dalam jangka masa yang akan datang dan bukan mudah untuk mengubah budaya serta amalan lazim yang perlu dipupuk dan ia perlu dipupuk secara berterusan. Terima kasih. Yang Berhormat Bagan. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Saya ingin bertanyakan Yang Berhormat Timbalan Menteri, memenangkan rasuah makan perbelanjaan yang agak besar untuk negara Malaysia malah dianggarkan sebanyak 27 bilion ringgit setahun dalam satu muka depan keluaran The Star 10 tahun yang lepas. Adakah pihak Kerajaan Persekutuan berpuas hati dengan kedudukan CPI Transparency International untuk tahun 2016 apabila kedudukan telah merosot daripada 54 ke 55 dan markah telah turun daripada 50 ke 49, iaitu telah gagal dalam anggaran biasa? Dan adakah bahawa perkara-perkara yang harus diperbaiki, khususnya dari aspek persepsi antarabangsa terhadap usaha yang dijalankan untuk membenteras rasuah, bukanlah hanya kepada kes-kes yang diambil tindakan, tapi yang lebih penting ialah kes-kes yang menjadi perhatian umum, iaitu seperti kes 1MDB dan juga kes donation $1 billion. Dan memandangkan adakah pihak memandangkan kes-kes seperti ini, adakah Yang Berhormat, apakah Yang Berhormat Timbalan Menteri setuju sekiranya kedua-dua kes ini diselesaikan, disiasat, diselesaikan persepsi daripada Transparency International, CPI, Corruption Perception Index, dapatlah ditambah baik sekiranya kedua-dua skandal ini dapat diatasi? Dan apakah langkah untuk menjalankan siasatan? Memandangkan ada tiga buah negara yang telah jalankan siasatan, iaitu Singapura, Switzerland dan Amerika Syarikat, tapi bukannya di Malaysia. Dan di antara langkahnya, bolehkah meminta suspek utama iaitu Jolo? Mengapakah Jolo tidak dipanggil balik untuk disiasat bila tindakan untuk memaksa dia pulang menjalankan siasatan boleh diambil dengan mudah saja, iaitu membatalkan pasport Jolo? Mengapa tindakan sedemikian tidaklah dijalankan? Terima kasih. Sebelum saya jawab, saya nak buat satu, tadi dia tanya tentang pandangan saya yang disebut tadi tentang persepsi dan juga tentang mungkin kalau ada siasatan. Tapi yang bertanya tu sedang dalam didakwa. Saya pun kadang-kadang rasa Datuk Seri Yang Dipertua, saya nak kena betulkan dulu. CPI adalah satu indikator saya sebut tadi untuk beritahu, kajian yang dibuat untuk beritahu tentang keadaan rasuah yang diambil daripada ahli perniagaan antarabangsa di Malaysia. Itu jawapan yang pertama. Dia seterusnya terus beritahu bahawa soal yang ditanya itu sebenarnya tak relevan. Bukti kepada perkara itu tidak digunakan sebagai indikator perbandingan. Ini bukan Lee Chong Wei dapat 4 kali menang All England berbanding tahun lepas mempertahankan kejuaraan. Tidak, CPI tidak digunakan sebagai perbandingan dengan tahun lepas. Dia hanya untuk membantu kerajaan untuk menambah baik. Seterusnya, kenyataan saya, Yang Berhormat Bagan juga mengendalikan sebuah kerajaan yang juga menyumbang kepada maklumat responden tadi. Ia bukan hanya hak mutlak Kerajaan Persekutuan, ada Kerajaan Negeri dan sebagainya. Dan orang berniaga di Malaysia ini ada di Pulau Pinang juga. Jadi sebenarnya urusan kepada CPI ini adalah untuk kita mengambil bahan-bahan kajian bagi kita menambah baik. Sudah tentu kita tak puas hati kalau ada berlaku rasuah di kalangan penjawa awam. Sebab itu SPRM yang bukan berkaitan soalan ini menjalankan tugas mereka. Tapi yang ini hanya untuk melihat bagaimana doing business in Malaysia dengan izin kepada masyarakat luar. Sebab itu walaupun indikator berturun naik,
Saya beritahu tadi dulu 176 negara, sekarang ini dulu 168 sudah tentu menyumbang. Itu bukan alasan yang kukuh untuk saya guna pakai, tapi saya nyatakan sebab itu yang berlaku. Ada negara tidak menggunakan 8, ada negara guna 13 kajian antarabangsa, ada negara guna 5, kita guna 8. Yang penting untuk duduk dalam CPI, dia mesti guna sekurang-kurangnya 3 penilaian antarabangsa. Dan Malaysia terus mendapat pelaburan daripada negara luar. Apa juga pandangan ini, kita akan cuba tambah baik. Tetapi lawatan Raja Salman membawa hampir 40 bilion pelaburan. Kalau negara ini sangat teruk, maka sudah tentu orang tak datang melabur. Sebelum ini negara China, syarikat-syarikat China datang melabur. Maka keyakinan itu masih tetap ada walaupun skor kita kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Ini perkara yang kita mustahak untuk faham, kerana kita melihat untuk menambah baik, terserah kepada Yang Berhormat untuk mempolitikkannya. Terima kasih. Dia tak jawab pasal YNDB pun. Ni lari apa? Apa penakut lah. Terima kasih Datuk Sri Doktor Yang Dipertua. Saya tertarik soalan ini sebab saya juga turut menyoal soalan seperti ini. Baru-baru ini kita diberi taklimat daripada Transparency International Expert dia lah. Dan satu daripada punca-punca yang mengakibatkan seseorang itu terlibat dalam korupsi adalah desakan. Desakan daripada second party atau third party. Satu antara dia adalah golongan-golongan yang berumur di bawah 40 tahun dan kadang-kadang beristeri yang muda ni yang mendesak. Ini taklimat yang saya difahamkan. Jadi apakah, soalan saya itu, apakah tindakan dan rancangan kerajaan untuk mengatasi masalah ini? Sebab persentage dia lebih daripada 60% yang golongan 40-an ini. Bolehkah Yang Berhormat memberi satu kaedah yang mana kerajaan boleh menangani masalah seperti ini? Dan lain-lain punca itu satu punca. Mungkin ada lagi punca-punca daripada third party yang lain. Ya. Datuk Sri, Datuk Yang Pertua. YMDB saya boleh jawab, tak ada masalah. Tapi cuma soalan ni bukan pasal YMDB. Panjang cerita. Jangan sebut seolah-olah nanti keluar kita takut jawab. Saya boleh jawab, cuma ruang untuk jawab bukan di sini. Ini waktu soal jawab pagi. Nah, duduk sepang. Bila ada ruang? Tak apa, tak payah luar. Dalam dewan ini saya boleh jawab dan saya pernah jawab. Banyak kali dah, tapi bila bangkit begitu macam kita takut, di luar nanti dia tunjuk macam kerajaan cuba melindung dan takut. Tak adil. Tapi tempat tak kena. Tapi saya nak ucap tahniah Putatan, orang yang ada maklumat. Dia bertanya perkara yang betul. Yang Berhormat kena tahu. Untuk kita bertanya tentang satu perkara, dia mesti tepat kepada persoalan. Jangan kita bawa perkara yang jauh sehingga kita menimbulkan keresahan, kerana ini persepsi yang diwujudkan dan tak pernah berhenti. Dari dulu cerita benda ni, dan akhirnya persepsi itu seolah-olah menjadi betul. Persepsi pun namanya. Tetapi yang disebut tadi adalah perkara yang kita perolehi, kita kongsi. Saya nak kongsi lagi. 50% dalam satu kajian yang terbaru yang bakal dikeluarkan, The Barometer, 50% rakyat tidak mahu melaporkan. Yang ini kita kena tengok. Dan di kalangan gender dan usia itu semua kita ada. Tetapi masih tidak mahu kerana mereka rasa tidak ada tindakan yang diambil. Kita nak beri nyatakan bahawa lapor. Dan kita akan ambil tindakan. Dua, 15% takut kepada dia pula yang disiasat. Kita nak beritahu, kita takkan siasat orang yang melaporkan. Kemudian 12% tak tahu mana nak lapor. Maka kita kena tolong bantulah, beritahu mana nak pergi lapor. Dan 10% dia tak tahu tentang usaha yang sedang dilakukan ini pun. Jadi sebenarnya usaha untuk kita memerangi rasuah, ini bukan pasal CPI sahaja, yang dibangkitkan tadi tentang integriti dan rasuah. Perkara ini adalah menjadi satu dapatan penemuan yang perlu kita jayakan supaya lebih ramai berani tampil membantu untuk melaporkan apa juga salah laku, supaya persepsi itu dapat kita kurangkan, kerana kerajaan bersungguh-sungguh untuk meningkatkan tadbir urus tertinggi dan menetapkan nilai integriti tertinggi di kalangan penjawat awam, supaya ketirisan dan juga ketidakamanahan
yang berlaku dapat dikurangkan. Terima kasih Datuk Seri Yang Di-Pertua. Sejemput Yang Berhormat Tuan C. Muhammad Zulkifli bin Jusuh. Terima kasih Datuk Seri Doktor Yang Di-Pertua. Pohon pantun dulu hari ini. Pat, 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 si katak lompat. Bukan sikit tapi banyak-banyak. Dulu musuh ketat, sekarang kawan rapat. Soalan nombor tiga, pohon dijawab. Terima kasih. Ya, sila Yang Menteri. Yang bantun lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Datuk Seri Dr. Timbalan Yang Bertua, bagi pihak Orang Jeli, Kelantan dan Malaysia. Saya juga ikut serta ucap seting tahniah atas kejayaan cemerlang Datuk Lee Chong Wei di kejohanan All England. Tahniah terucapkan pada Datuk Lee Chong Wei. Soalan TPP ini Datuk Timbalan Yang Bertua antara paling popular. Ada 19 soalan semuanya. Maka saya mohon izin Datuk Yang Bertua untuk menjawab bersekali. Soalan-soalan ini selain daripada hari ini bersetiu juga Kota Melaka 14 hari bulan Mac, Keningau 15 Mac, Bandar Tun Razak 15 Mac, Pematang Pauh 22 Mac, Selayang 22 Mac, Mukah 23 Mac, Tumpat 23 Mac, Kota Tinggi 23 Mac, Rompin 27 Mac, Setiawangsa 28 Mac, Shah Alam 29 Mac, Kenabatangan 29 Mac, Kuala Selangor 3 April, Batu 3 April, Kuala Kerah 3 April, Ranau 5 April, Kuala Kedah 5 April, Kota Baru 6 April, Bukit Bendera 6 April. Saya mohon izin untuk menjawab. Ya, sila Yang Berhormat. Datuk Seri Doktor Yang Di-Pertua, seperti yang dialamat sedia maklum, 12 negara Asia Pasifik termasuk Malaysia telah tanda tangan perjanjian TPPA pada 4 Februari 2016 di Auckland, New Zealand setelah kira-kira 5 tahun berunding. Berikutan pengunduran Amerika Syarikat pada 23 Januari 2017, TPPA tidak boleh laksanakan kerana artikel 30.5 menetapkan bahawa perjanjian ini hanya boleh berkuat kuasa bila ratifikasi laksanakan sekurang-kurangnya oleh 6 buah negara yang mewakili 85% daripada KDNK negara TPP. Oleh kerana Amerika sahaja merupakan 60% daripada KDNK negara TPP, maka kemungkinan TPP terlaksana adalah amat kecil. Datuk Seri Yang Di-Pertua, pada masa ini umumnya ada 3 kelompok negara-negara TPP ini. Yang pertama, kelompok seperti Jepun dan New Zealand yang sudah pun ratifikasi TPP. Umumnya negara-negara ini nak laksanakan TPP dengan pindaan kecil sahaja. Yang kedua, negara-negara seperti Mexico dan Kanada yang terlibat dalam NAFTA dengan Amerika Syarikat berkuasa tahun 1994, mungkin tumpuan mereka adalah hal-hal bilateral. Mexico dan Kanada merupakan negara-negara yang banyak bergantung pada Amerika Syarikat. Mungkin TPP bukan prioriti kepada mereka. Kelompok ketiga, negara seperti Malaysia dan Vietnam, yang mana tujuan utama kami menyertai TPP ialah untuk mendapat pasaran, akses pasaran lebih baik ke pasaran Amerika Syarikat. Datuk Seri Yang Di-Pertua, sejak Trump mengumumkan pengunduran pada 23 Januari, kami telah mengadakan beberapa perbincangan bersemuka online, telefon. Saya sendiri terlibat bercakap dengan rakan-rakan. Dan pada pandangan saya, mesyuarat pertama yang formal mungkin berlangsung pada bulan Mei 2017 antara menteri-menteri TPP di Vietnam apabila diadakan mesyuarat perdagangan, menteri-menteri perdagangan APEC. Dalam pada itu, Yang Umat, Yang Umat sedia maklum, mungkin dalam saya dua lagi, negara Chile akan adakan pertemuan negara-negara TPP. Tetapi penyertaannya kita menjangka tidak high level. Beberapa menteri akan hadir. Ini merupakan inisiatif pertama. Esok lusa akan berlangsung perbincangan di Chile berkaitan masa depan TPP. Tetapi pada pandangan saya, mesyuarat lebih substantif akan diadakan di Vietnam pada bulan Mei akan datang. Datuk Yang Di-Pertua, kedua soalan dibangkitkanlah berapa kerajaan belanja untuk TPP ini. TPP ini 5 tahun, kita belanja kira-kira 15 juta iaitu 3 juta setahun. Kerana ia melibatkan 15 kementerian agensi. Belanja ini ialah untuk hotel,
untuk kapal terbang biasalah kena makan minum pada penanggung kerajaan ia tidaklah tinggi sangat, ya, 3 juta setahun melibatkan 15 kementerian dan agensi yang terlibat dalam perbincangan TPP. Yang ketiga yang dibangkitkan oleh Berhormat ialah berkaitan RCEP. Seperti telah dijawab minggu lepas, 16 negara terlibat termasuklah Malaysia, dan ini satu perjanjian yang masih lagi dalam perbincangan, dan dari segi standard dan liputannya rendah berbanding dengan TPP. Ia menghadapi beberapa halangan, termasuklah oleh kerana jurang pembangunan yang ketara antara negara-negara dalam RCEP. RCEP ini 16 buah negara, 10 negara ASEAN dan termasuk juga China, Korea Selatan, Jepun, India, Australia, New Zealand, Amerika tidak termasuk dalam perbincangan ini. Jadi Datuk Seri Yang Dipertua, kami bercadang untuk menambah baik semua perjanjian yang telah ditandatangani di rantau ini melalui RCEP, dan ini jika dimuktamadkan akan beri peluang baru untuk meningkatkan perdagangan di rantau ini. Saya baru balik daripada Manila untuk menyertai mesyuarat menteri-menteri ekonomi ASEAN, dan salah satu tajuk utama dalam mesyuarat tersebut ialah RCEP, hala tuju RCEP, ke mana RCEP hendak kita bawa. Jadi kesemua menteri ASEAN di Manila telah menyatakan komitmen untuk memastikan bahawa kita terus mencatatkan kemajuan sehinggalah pada akhir tahun ini kita cuba mengutamakannya. Yang penting juga kita menyatakan bahawa kita akan memimpin dan menerjui rundingan RCEP, bukan negara-negara lain. Apa yang dipanggil konsep ASEAN Centrality, ini kita akan perjuangkan. Maka RCEP ini akan dipimpin oleh ASEAN. Dan kita juga berkeputusan untuk tidak diperkenalkan bidang-bidang baru. Kita dah setuju bidang-bidang yang akan diliputi oleh RCEP. Kita tak mahu ada bidang-bidang baru. Kalau ada bidang baru, sudah pasti ini akan melambatkan proses rundingan RCEP. Sehingga kini 17 rundingan peringkat pegawai telah diadakan, Datuk Seri Tembalan Yang Dipertua. Dan seterusnya pada bulan Mei akan diadakan pusingan ke-18 di peringkat pegawai. Di peringkat menteri akan adakan pertemuan di Vietnam 21-22 Mei yang akan datang, khusus untuk bincangkan RCEP di kalangan 16 buah negara. Datuk Seri Yang Dipertua, yang keempat ialah hubungan Malaysia dengan Amerika Syarikat. Soalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat, kita sedia maklum bahawa Presiden Trump mempunyai kecenderungan tinggi terhadap polisi-polisi perlindungan berdasarkan slogan America First dan Make America Great Again. Ini antara perkara yang sedang diperjuangkan, dan kita tahu juga bahawa dasar perdagangan Amerika Syarikat belum jelas lagi pada masa ini, walaupun siusaha perdagangan telah dilantik dan diluluskan oleh pihak-pihak berkenaan, Wilbur Ross namanya, tetapi USTR seorang key player, seorang pemain utama dalam rundingan antarabangsa, Robert Lighthizer, belum lagi diluluskan oleh Dewan Senat Amerika Syarikat setakat ini. Datuk Seri Yang Dipertua, mengenai Amerika Syarikat, saya ingin maklumkan bahawa Amerika Syarikat merupakan negara penting bagi Malaysia dari segi ekonomi. Dari segi perdagangan, tahun lepas nombor 3 dan peningkatannya 5.3%, ya, satu peningkatan yang tinggi berbanding dengan perdagangan dengan negara lain. Ekspor terbesar ke Amerika Syarikat hampir 60% ialah barangan electrical electronic. Syarikat-syarikat Amerika Syarikat yang berada di Kulim, di Pulau Pinang, di Shah Alam, ya, banyak mengeksport barangannya kembali ke Amerika Syarikat. Maka Amerika Syarikat merupakan dagang rekan dagangan yang besar. Dan dari sudut pelaburan, Amerika Syarikat juga merupakan salah sebuah yang, negara yang terpenting, ya. Dari sudut pelaburan dalam bidang pembuatan umpamanya, setakat ini 95 bilion ringgit telah diluluskan dengan potensi peluang pekerjaan sebanyak hampir 300 ribu orang. Jadi ringkasnya, di sudut pelaburan dan juga perdagangan, Amerika Syarikat merupakan sebuah negara penting. Oleh itu, Malaysia akan meneruskan engagement dengan izin dengan Amerika Syarikat untuk pastikan bahawa perdagangan dan pelaburan Amerika ini terus akan berjalan seperti biasa. Malah kita ingin melihat peningkatan dalam perdagangan dan pelaburan. Akhir sekali, Datuk Seri Dr. Yang Timbalan Yang Tua, apa dia masa depan ataupun way forward? Way forwardnya TPP, RCEP dan lain-lain seperti berikut. Yang pertama, prioriti Malaysia, keutamaan kita ialah untuk meletakkan keutamaan kepada ASEAN, komuniti ekonomi ASEAN. ASEAN berkembang dengan pesat.
di rantau ini semuanya berjalan dengan baik. Telah disiarkan ASEAN sebagai satu komuniti pada hujung tahun 2015 di Kuala Lumpur. Itu perhati kita yang pertama. Dan dalam ASEAN, kita nak kurangkan halangan, bukan tarif ataupun non-tarif measures. Kita nak harmonikan standard di kalangan negara-negara ASEAN. Kita nak tambah intra-ASEAN trade dan investment. Ini perhati kita. Seterusnya, RCEP merupakan perhati kita. Yang ketiga, kita juga nak susuli segala persetujuan yang telah dicapai, umpamanya dengan Arab Saudi, bahawa ini disebut oleh Timbalan Menteri Luar, ia $7 billion Amerika, dengan negara China, 14-15 MOU dengan India, yang mana Yang Amat Datuk Seri Perdana Menteri kita akan melawat India pada hujung tahun ini. Jadi ini tiga prioriti kita ringkasnya. Yang pertama ASEAN, yang kedua RCEP, yang ketiga menyusuli segala persetujuan yang telah dicapai hasil pertemuan Perdana Menteri dan pemimpin-pemimpin lain termasuk Timbalan Perdana Menteri dalam lawatan-lawatan yang telah diadakan sama di luar ataupun kunjungan negara asing ke negara kita, Malaysia. Terima kasih Datuk Seri Timbalan yang ketua. Yang Berhormat Setiu. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Soalan saya adalah tentang pernah Yang Berhormat Menteri mencadangkan ataupun menyatakan bahawa Yang Berhormat Menteri akan membuat satu perjanjian bebas lain, iaitu FTA dan saya, dengan negara lain, maksud saya yang berada dalam TPPA. Jadi apakah perkembangan setakat ini yang boleh pihak Yang Berhormat Menteri nyatakan sekarang perkembangannya? Terima kasih Siu Datuk Seri Timbalan Yang Dipertua. Pertamanya, kita telah maklumkan pada Dewan dan juga pada umum, kita telah mula perundingan dengan Iran, bilateral FTA dengan Iran. Yang keduanya ialah Sri Lanka. Yang tiga baru kita buat keputusan 2-3 hari lepas untuk kita mulakan semula perundingan dengan EU. Ini tiga perjanjian yang sedang dalam perundingan, dan selain daripada RCEP, maknanya empat semuanya sedang dalam perundingan. Saya juga maklumkan dan dihormat, seperti sudah maklum, kita telah tubuhkan kokus parlimen mengenai TPP. Saya telah buat keputusan untuk meneruskan kokus ini. Kokus ini mengandungi ahli-ahli Barisan Nasional, ahli pembangkang, dan kokus ini akan meliputi tiga empat perkara. Yang pertama, untuk saya memaklumkan perkembangan terkini tentang TPP jika masih ada lagi. Yang kedua ialah RCEP, yang ketiga EU FTA, dan yang keempat ialah perundingan-perundingan bilateral yang sedang kita lakukan sekarang ini. Jadi saya ingin bagi jaminan pada Yang Berhormat bahawa proses yang kita mulakan lebih dua tahun lalu, untuk maklumkan Yang Berhormat sama ada kerajaan atau pembangkang, kita akan teruskan supaya kita tahu apa yang sedang dirundingkan oleh kerajaan Malaysia. Terima kasih. Saya sedang melihat 19 orang ahli parlimen lain yang turut serta mengumpulkan soalan ini. Tapi nampak yang bangun tak ada seorang pun ya. Saya jemput Yang Muat Kepung. Soalan tambahan, Liptua. Jika 11 anggota TPPA hendak meneruskan itu dengan perjanjian, apakah pendapat Malaysia? Dan bolehkah RCEP menggantikan TPPA? Terima kasih Datuk Seri Timbalan Yang Bertuah. Terima kasih Kepung. Ada satu kelompok negara seperti yang disebutkan tadi yang ingin meneruskan TPP dengan izin in the current form with minor changes, tidak banyak perubahan. Jadi Malaysia tidak tertarik dengan option ini kerana tujuan utama kita menyertai TPP ialah mendapat akses pasaran kepada Amerika Syarikat. Itu pendirian kita. Yang Amat tanya apa pendirian kita? Itu pendirian kita. Ya, kita kalau dengan izin in its current form, kita kurang berminat, ya, kerana ia tidak menepati kehendak kita, objektif kenapa kita menyertai TPP. Yang kedua, soalan Yang Amat, sama ada RCEP boleh menggantikan TPP. TPP ini ada empat elemen. Yang pertama, market access.
nak masuk pasaran Amerika, Kanada, Mexico, Peru, yang mana kita belum ada FTA, empat buah negara. Yang pertama market access. Yang kedua berkaitan dengan governance, ya, tabi urus berkaitan dengan environment, labour, corruption, ya, rasuah, itu yang kedua TPP. Yang tiga berkaitan dengan standard piawaian, ya, piawaian buruh juga, ya, standard. Standard-standard perdagangan antarabangsa, standard ini lebih tinggi daripada standard yang ada ini. Yang keempat berkaitan dengan kerjasama ekonomi. Umpamanya dalam pertama kali dalam mana-mana perjanjian, kita ada satu chapter dalam TPP berkaitan dengan SME development, ya. Jadi itu empat perkara utama. Jadi RCEP ini tidak mengandungi beberapa komponen tersebut. Jadi kalau nak kata RCEP boleh menggantikan TPP, maka jawapan saya tidak boleh mengganti sepenuhnya, ya. Kerana TPP lebih besar di segi marketnya, ya. Kalau trade, TPP ni lebih daripada RCEP. RCEP cuma 30% world trade, TPP ni hampir 40%, jadi lebih besar lagi. Di segi bilangan penduduk ramailah, negara China 1.4 bilion, ya. Tapi di segi marketnya lebih kecil. Jadi itulah jawapan ringkasnya, tidak boleh jadi dengan izin complete replacement, ya. Kenapa? Kerana TPP ini skopnya lebih besar. Dalam hari itu boleh kita katakan sebagai yang second best, ya. Sekiranya TPP tidak terlaksana, maka sudah pasti ASEP akan dapat memenuhi sebahagian daripada jurang ataupun vacuum, ya, yang akan di akibat daripada TPP tidak terlaksana. Terima kasih, Yang Amat. Sejemput Yang Berhormat Tuan Hi Loi Sian. Soalan saya nombor 4. Ya, sila Yang Amat Menteri. Tuan Ketua, terdahulu izinkan saya menjawab pertanyaan ini secara bersekali dengan dua pertanyaan lain yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Bandar Kuching pada 23 Mac dan Yang Berhormat Tenum pada 29 Mac kerana menyentuh perkara yang sama, iaitu mengenai tindakan penguatkuasaan terhadap penjualan berus cat yang dibuat daripada bulu babi. Ya, sila Yang Berhormat. Terima kasih, Tuan Ketua. Penguatkuasaan yang dilakukan oleh penguatkuasa kementerian saya kepada peniaga-peniaga yang tidak mempamer dan melabelkan berus cat yang diperbuat daripada bulu babi ini adalah merujuk kepada Perintah Perihal Dagangan barang-barang yang diperbuat daripada mana-mana bahagian babi dan anjing 2013. Yang mana apa-apa barangan yang diperbuat daripada mana-mana bahagian babi dan atau anjing hendaklah dipamerkan secara berasingan daripada barang-barang lain dan membuat penandaan ungkapan yang jelas, iaitu diperbuat daripada babi atau diperbuat daripada anjing. Untuk makluman sidang Dewan Yang Mulia, hukum penggunaan berus dibuat daripada bulu babi ini merupakan khilaf mazhab dalam agama Islam. Ada mazhab yang mengharamkan, ada yang mengharuskan penggunaannya. Kekhilafan ini timbul dari pelbagai tafsiran bahawa di dalam Al-Quran yang diharamkan ialah daging babi. Jadi para ulama berbeza pendapat sama ada pengharaman adalah daging babi sahaja atau ia merangkumi keseluruhan badan babi. Walaubagaimanapun, dalam konteks kita di Malaysia, kita mengambil pendapat mazhab Syafi'i yang mengharamkan penggunaan babi secara menyeluruh. Suka saya merujuk muzakarah jawatankuasa fatwa kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia kali ke-12 yang bersidang pada 22 dan 23 Januari 1985 yang memutuskan bahawa penggunaan berus yang diperbuat daripada bulu babi adalah haram. Dan sekiranya tidak mengetahui sama ada berus tersebut diperbuat daripada bulu babi atau tidak, maka diharuskan penggunaannya. Oleh sebab itu, mempamer, menanda dan melabelkan barang-barang ini amatlah penting bagi menghilangkan salah faham serta kekeliruan kepada rakyat sejajar dengan Perintah Perihal Dagangan 2013 ini. Tuan Ketua, arahan yang saya keluarkan kepada pegawai penguatkuasa
kemudian KK untuk menghentikan tindakan serbuan dan rampasan ke atas premis yang menjual beros yang diperbuat daripada bulu babi adalah bersifat sementara, iaitu selama sebulan sahaja. Bermula daripada 9 Februari 2017 bagi memberi masa serta peluang kepada peniaga-peniaga mematuhi Perintah Perihal Dagangan Barang-Barang yang Terbuat daripada mana-mana bahagian babi dan anjing 2013 yang saya nyatakan tadi. Tindakan ini adalah bertepatan dengan konsep maslahah umum atau maslahah mursalah bagi mengekalkan keharmonian dan kesejahteraan hidup berbilang kaum dan agama di negara yang disayangi ini, serta mengelakkan mudarat yang besar iaitu salah faham antara kaum dan agama akibat daripada isu ini. Kita khawatir jika salah faham ini tidak dibendung, boleh membawa kepada isu kaum dan agama antara kita. Semoga dengan penerangan ini akan dapat memberikan kefahaman yang jelas kepada ahli dewan semua dan kepada rakyat, khususnya keharmonian yang dikecapi buat masa ini. Terima kasih. Yang Mohd PJ Selatan. Terima kasih yang dipertua. Terima kasih juga Yang Mohd kerana bagi jawapan yang panjang lebar. Dan soalan saya, dengan penguatkuasaan dan juga rampasan yang dibuat oleh kementerian, adakah kementerian telah memulangkan beras cat yang diperbuat dari bulu babi ataupun tidak kepada peniaga? Kerana peniaga mengadu barangan mereka rampas, itu saja tak pulangkan. Dan juga adakah kementerian untuk menyeragamkan perkataan yang digunakan untuk labor ni? Kerana banyak perniagaan menggunakan perkataan berlainan, misalnya halal, non-halal. Ini hanya untuk makanan. Ada yang sengaja simpankan, hanya ada permintaan baru ambil keluar. So bagaimana kita kementerian menangani masalah ini? Terima kasih. Tuan Ketua, terima kasih. Saya ingin menjelaskan pertama tentang soalan yang ditimbulkan oleh Yang Berhormat PJ Selatan ini. Sama ada barang-barang tersebut akan kita pulangkan ataupun kita simpan selepas kita buat rampasan tempoh hari. Sebab itu saya telah jelaskan tadi bahawa pengumuman yang saya buat, saya berikan tempoh selama sebulan untuk peniaga-peniaga meletakkan label seperti mana yang ada dalam akta tersebut. Selepas sebulan, bermula daripada 9 bulan Mac ini, pegawai-pegawai saya telah pun turun dan periksa balik kepada premis yang telah pun kita buat rampasan sebelum ini, dan mereka mesti meletakkan label iaitu barang ini diperbuat daripada babi atau barang ini diperbuat daripada binatang bracket babi. Itu saja yang kita hendakkan. Kalau mereka mematuhinya, maka kita pulangkan semula sebab kita bagi tempoh sebulan untuk mereka mengikutnya. Tapi kalau mereka gagal, maka itu kita ambil untuk kita jadikan sebagai bahan bukti untuk kita bawa dan ambil tindakan yang seterusnya. Jadi tentang penyeragaman itu sebenarnya telah pun berlaku daripada awal lagi. Yang jadi masalahnya, peniaga-peniaga tidak mengikuti akta yang ada, mengikut akta yang telah pun diluluskan oleh Dewan Yang Mulia ini, yang berbunyi supaya mudah dengan mengatakan bahawa barang-barang ini diperbuat daripada babi. Itu saja yang kita perlukan. Kerana dalam seperti yang telah pun saya jelaskan tadi, ada kekhilafan tentang halal haramnya, maka kita hendak kita letakkan supaya diperbuat daripada babi atau kalau binatang lain, anjing. Itu saja yang kita perlu. Terima kasih. Yang Mohd Bagan Serai. Terima kasih Tuan Sri Yang Dipertua. Saya melihat tentang kesan daripada social media yang ada sekarang. Kita dengar tadi cerita tentang bulu babi itu. Hari ini
ramai orang di social media bebas memberi nasihat. Kita ada doktor, ada lawyer, ada ustaz social media yang tak ada tauliah. Antaranya yang terkini ialah berhati-hati beli ikan masin yang kuning kerana itu disapu dengan minyak babi. Jadi ini menggerunkan rakyat dan menggerunkan ramai orang dan tidak ada pengesahan dan sebagainya. Datuk Seri Yang Dipertua, saya ingin bertanya, sejauh manakah penguatkasaan dijalankan kepada mereka yang tanpa sengaja ataupun tak sedar yang barangan yang dijual ini adalah ada mengandungi unsur-unsur yang tidak halal? Dan apakah usaha dan perancangan kerajaan dalam memberikan peringatan supaya nama-nama mana-mana peniaga terlibat sentiasa peka dan sentiasa memeriksa produk yang dia jualkan? Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Terima kasih Tuan Pertua dan terima kasih kepada Yang Berhormat Bagan Serai. Tadi saya telah jelaskan bahawa dalam isu perihal dagangan ini banyak perkara yang mesti diambil ambil maklum oleh semua peniaga-peniaga. Kita nak supaya peniaga-peniaga ini mempunyai etika mengikut apa yang ada, undang-undang yang ada dalam negara kita. Tentang penguatkuasaannya, saya jelas menegangkan tadi bahawa kalau dalam akta perihal dagangan ini banyak perkara yang ada dalam seluruh akta yang ada itu. Tentang makanan halal haram, ianya bukanlah satu kewajipan, tetapi dalam nak menentukan sesiapa yang nak berniaga dan meletakkan label supaya produk itu halal atau haram, dia mesti mengikut akta yang tersebut. Jadi kalau ada aduan yang mengatakan kekeliruan yang berlaku, contohnya dia menjual sesuatu yang tidak halal, maka penguatkuasa boleh turun dan periksa, dan apabila mereka menjualkan sesuatu yang tidak halal kepada yang bukan Islam, maka kita boleh mengambil tindakan kerana mereka tidak menegangkan perkara tersebut mengikut akta perihal dagangan tersebut. Terima kasih Tuan Ketua. Sejemput Yang Berhormat Datuk Abdul Aziz bin Syed Fazil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia. Kerajaan BN memimpin ummah. Rakyat didahulukan, pencapaian diutama. Kepada Wabi Datuk Halimah yang sungguh berhemah. Soalan saya nombor 5. Ya, sila Yang Berhormat yang cukup berhemah. Tak jadi nak pakai amplifier suara yang kuat. Jadi suara pun mesti berhemah. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Saya ucapkan terima kasih kepada adinda saya Yang Berhormat daripada kawasan Kulim Bandar Baru yang telah pun mengutarakan tentang program RTO ataupun rent to own. Untuk makluman Yang Berhormat daripada kawasan Kulim Bandar Baru, Datuk Yang Dipertua, program perumahan PPR ini, PPR, ya, dia adalah merupakan satu program kerajaan menyediakan kemudahan perumahan yang selesa dan berkualiti bagi golongan berpendapatan rendah dan juga penempatan semula setinggan di kawasan-kawasan bandar. Itu adalah sebenarnya intipati, ya, misi yang kita letakkan bagi program PPR. Dan kerajaan sememangnya, Datuk Yang Dipertua, amat sedar dan peka, ya, tentang keluhan suara-suara rakyat, ya, dalam bab yang berkaitan dengan isi pemilikan rumah. Dan atas keprihatinan kerajaan ini, Datuk Yang Dipertua, maka isu perumahan sering diberikan penekanan, ya, dalam setiap agenda kerajaan untuk memberikan peluang lebih banyak lagi rakyat memiliki rumah. Dan justru itu, Datuk Yang Dipertua, Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan telah pun memperkenalkan program pembiayaan melalui kaedah sewa untuk miliki ataupun sewa untuk milik ataupun program rent to own, ya, bagi PPR dimiliki. Dan pembiayaan melalui kaedah rent to own PPR ini, Datuk Yang Dipertua, hanya ditawarkan kepada pemohon-pemohon ataupun bakal pembeli rumah pertama saja, ya, yang layak melalui syarat yang dikenakan oleh kementerian tetapi gagal mendapatkan pembiayaan daripada mana-mana institusi kewangan.
Dan maka kan itu Datuk Yang Di-Pertua, para pemohon yang ditawarkan ya kaedah RTO ataupun rent to own, selepas ini saya sebut RTO. RTO PPR ini dia mereka akan menjalani tempoh percubaan selama 2 tahun yang berhormat. Ya, 2 tahun bagi 2 tahun pertama sebelum ditawarkan untuk mereka memasuki dalam program RTO ini. Dan pada masa ini Datuk Yang Di-Pertua, KPKT telah pun melaksanakan kaedah RTO ini di PPR Gua Musang sebanyak 1,000 unit, dan yang terbaru ialah di PPR Taman Danau, Kampung Hassan, Ulu Bernam sebanyak 300 unit, dan manakala pelaksanaan bagi PPR Lembah Subang 2 sebanyak 1,580 unit, dan PPR Ladang Siliau di Negeri Sembilan sebanyak 150 unit sedang dilaksanakan dalam masa terdekat. Dan untuk makluman ahli yang berhormat, Kulim Bandar Baru juga, PPR ini yang berhormat terdapat dua kategori. Ya, satu PPR disewa. Disewa sama ada disewa disewa dengan kadar sewaan sebanyak RM124, dan PPR dimiliki maknanya sama ada dijual ataupun dijual melalui program RTO tadi. Dan selepas PPR ni siap Datuk Yang Di-Pertua, kita akan serahkan kepada kerajaan negeri ya, dan sekiranya ianya akan dijual, kaedah RTO ni ya akan digunakan bagi mana-mana PPR baru yang akan dibina oleh pihak kementerian. Dan untuk makluman ahli yang berhormat, Kulim Bandar Baru terdapat sehingga 10 Mac 2017 bagi negeri Kedah ya, sebanyak 2 projek melibatkan 1,894 unit PPR telah pun kita siapkan, manakala 4 lagi projek merangkumi 1,728 unit PPR sedang dalam pembinaan, dan sebanyak 1 PPR meliputi 500 unit PPR. Rumah PPR masih lagi dalam peringkat pelbagai perancangan untuk dilaksanakan. Dan sama ada program RTO ini akan dilaksanakan di Kedah atau tidak, kita akan mulakan dengan 4 PPR yang saya sebutkan tadi, Gua Musang, Lembah Subang 2, Kampung Hassan dan juga Ladang Seliau. Dan kita akan kaji, kita akan kaji keberkesanan pelaksanaan RTO ini di 4 PPR ini dulu. Dan sekiranya dia berjalan dengan baik, tidak ada masalah, maka kita akan panjangkan. InsyaAllah satu hari nanti dia akan sampai ke Kedah. Terima kasih Datuk Yang Di-Pertua. Yang Amat Kulim Bandar Baharu. Terima kasih Datuk Yang Di-Pertua. Terima kasih YB Menteri. Cuma kita RTO ni dia sebab jadinya sebab ketidakkemampuan terutamanya golongan-golongan yang medium to lower income ni untuk membeli rumah. So persoalannya balik kepada harga rumah kita masih lagi cukup tinggi. Dan saya tarik juga dengan kajian Khazanah Research Institute yang meletakkan median harga rumah 3 kali ganda median pendapatan tahunan isi rumah sebagai harga mampu milik, dan kajian itu mendapati dalam negara kita ini mediannya adalah 4.4 times isi rumah, yang ini pendapatan isi rumah. Persoalan saya, kita tahu bahawa harga rumah ni bergantung kepada kos tanah, kedua kos pembinaan. Dan tidakkah kerajaan bercadang untuk melihat tanah-tanah milik kerajaan di seluruh negara ini yang berpotensi untuk dimajukan sebagai rumah mampu milik ini, kerajaan wartakan supaya dia tidak ada lagi cadangan-cadangan ad hoc yang akhirnya menidakkan rancangan awal untuk membangunkan rumah mampu milik. Okay. Kedua, kerajaan hari ini mempunyai banyak agensi-agensi yang membangunkan rumah. Prima, SPR, SPNB, pelbagailah. Kalau kita tengok di Singapura, dia hanya ada satu saja, Housing Development Board. Dan ini membangunkan keseluruhan. Saya rasa kalau kerajaan dapat gabungkan semua institusi ini, bukan saja kita dapat mengurangkan kos operasinya. Hari ini ada 10 agensi, 10 CEO. Kalau banding kos itu saja, saya rasa berpuluh-puluh juta kita belanja hanya untuk kos operasi. Dan berpuluh-puluh juta itu kalau kita kembalikan sebagai subsidi, ia dapat mengurangkan juga, memberi peluang kepada kerajaan untuk membangunkan banyak lagi rumah. Kedua, dengan ada satu sahaja unit, kerajaan boleh memperkenalkan banyak kaedah pembinaan industri building system. Contohnya kalau ada saiz unit yang banyak, dia dapat digunakan dan dapat mengurangkan kos untuk pembangunan ini. Itu soalan saya itu. Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Kulim Bandar Baru. Datuk Yang Di-Pertua, setiap pembinaan PPR ni Yang Berhormat, kita akan bincang ya dengan pihak kerajaan negeri. Termasuklah kerajaan negeri Selangor dan sebagainya.
Walaupun terdapat halangan dan halangan-halangan yang tertentu. Tetapi ada halangan-halangan ini tentu. Yang Berhormat tak tahu, jangan jawab. Seremban tak maklum tentang perkara ini. Jadi jangan campur dalam urusan saya menjawab. PPR ini kita akan runding dengan pihak kerajaan negeri. Kerana peruntukan pembinaan PPR ini yang Berhormat, dia disalurkan oleh kerajaan yang Datuk Yang Dipertua. Melalui peruntukan kerajaan pusat, ini kerajaan barisan nasional ni, nak cerita apa? Inilah dia peruntukan yang disalurkan oleh kerajaan barisan nasional. Kita tawarkan untuk bina rumah-rumah PPR bagi mereka yang berpendapatan RM3,000 ke bawah ni, Muhammad, yang perlukan pembelaan. Tapi bila kadang, bila kita bawa cadangan kita untuk bina PPR di negeri-negeri yang tertentu, tak payah saya sebutlah, tepuk dada tanya selera dah tahu. Kadang kita dihalang daripada mendapatkan tanah. Dan tanah ini dikeluarkan, diberikan oleh pihak kerajaan negeri. Kerana setakat ini, Datuk Yang Dipertua, kita belum ada lagi tanah-tanah yang diperuntukkan seperti cadangan yang Berhormat tadi kepada Kementerian KPKT khusus untuk pembinaan PPR. Jadi bila kita ada peruntukan, bila bab tanah ini kita kena runding dengan kerajaan negeri. Dan biasanya saya ucapkan tahniah kepada kerajaan-kerajaan negeri, terutama kerajaan-kerajaan negeri barisan nasional yang telah memberikan kerjasama yang amat baik. Contoh seperti di Kedah, banyak PPR yang kita bina seperti yang saya sebutkan tadi. Dan kalau kerajaan negeri berikan kerjasama ni amat Berhormat, Datuk Yang Dipertua, maka sudah tentulah lebih banyak lagi rumah-rumah PPR akan dapat dibina. Itu yang pertama. Keduanya, cadangan yang Berhormat tadi, gabungkan semua Prima, SPMB, PPA 1M dan lain-lain, agensi melalui kementerian yang lain, digabungkan di bawah satu, letakkan di bawah Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Kami di peringkat Kementerian, Datuk Yang Dipertua, amat mengalu-alukan cadangan itu. Sekiranya itu adalah cadangan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat, dapat dipertimbangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, tidak ada masalah untuk kementerian menguruskan semua program-program perumahan untuk rakyat di Malaysia. Tapi buat masa ini, Datuk Yang Dipertua, walaupun rumah-rumah ini dilaksanakan, contoh Prima, SPMB dan sebagainya dilaksanakan oleh jabatan di bawah kementerian yang lain, tetapi Kabinet telah pun membuat keputusan supaya apa-apa urusan yang berkaitan dengan perumahan di peringkat negara, walaupun terdapat agensi dan jabatan yang lain-lain, pihak Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan bertanggungjawab untuk memberikan kenyataan dan mengumpulkan data-data yang berkaitan dengan perumahan keseluruhannya, terutama di bawah program 1 juta rumah mampu milik. Saya ucapkan terima kasih di atas cadangan yang telah pun dikemukakan oleh Yang Berhormat Kulim Bandar Baru. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Yang Berhormat PJ Selatan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya tadi, saya mendengar jawapan daripada Yang Berhormat Menteri tentang ada masalah pengambil alihan tentang PPR di negeri. So saya nak tanya status PPR Lemah Subang, di mana tadi Menteri kata persekutuan telah pun memperuntukkan sebanyak banyak kewangan kepada PPR Lemah Subang. Tapi untuk maklumat yang Berhormat, Kerajaan Negeri Selangor melalui Majlis Bandaraya Petaling Jaya telah pun memperuntukkan lebih 50 juta semenjak mengambil alih Lembah Subang PPR Lembah Subang ni. So saya nak tahu statusnya pengambil alihan dan juga tentang Lembah Subang, PPR Lembah Subang 2 yang masih dipegang oleh Kementerian KPKT. Kerana saya nampak masih banyak lagi kekosongan dalam PPR Lembah Subang 2 belum diduduki. Dan mengikut statistik daripada Lembaga Perumahan Selangor, banyak yang sedang beratur telah pun bagi nama untuk mendapatkan rumah PPR Lembah Subang 2. Tapi sampai sekarang saya nampak masih ada banyak kosong. Apa masalah ini? Terima kasih. Terima kasih. Datuk Yang Dipertua, tentang lembah Subang PPR Lembah Subang 1 ni, Yang Berhormat jangan tanya saya, Yang Berhormat tanya Menteri Besar Selangor. Yang Berhormat tanya Menteri Besar Selangor. Kita di peringkat Kementerian melalui Jabatan Perumahan Negara dah pun berurusan dengan kerajaan negeri. Jadi serahkanlah cepat Lembah Subang 1 tu supaya kita boleh rancang untuk kita naik taraf Lembah Subang 1. Selama tempoh kita serahkan kepada kerajaan negeri, Datuk Yang Dipertua, nothing much was done. Tak ada apa, pergilah tengok. Tengok 8 blok Lembah Subang 1 tu apa berlaku.
kepada 3,000 keluarga yang ada di sana. Selama ini kutipan untuk PPR kita serah kepada Kerajaan Negeri untuk penyelenggaraan. Kita letakkan kadar sewa 124, mereka letak 250. Ini adalah rumah kerajaan pusat. Jadi jangan pandai-pandai buat keputusan tanpa rujuk kepada kementerian yang bertanggungjawab berkaitan dengan perumahan. Jadi saya nak nasihatkan kepada Kerajaan Negeri Selangor, selesaikan cepat serah rumah itu kepada kita. Kerana kementerian dah pun menyediakan peruntukan untuk kita baiki lift. Lift semua rosak. Tak ada apa pun yang selesa untuk dinikmati oleh penduduk di Lembah Subang Satu. Jadi sebab tu saya kata, Yang Berhormat jangan tanya soalan tu kepada saya. Yang Berhormat tanya soalan tu kepada Gombak. Tanya kepada Gombak, Menteri Besar Selangor. Terima kasih. Bagi Lembah Subang Dua, Datuk Yang Dipertua, kita dah berurusan dah. Yang Berhormat nak tahu lebih, tanya dengan Lembaga Perumahan Selangor. Tanya dengan Lembaga Perumahan Selangor. Kita duduk dalam mesyuarat di bawah jawatan kuasa perumahan negara yang dipungsikan oleh Yang Berhormat Menteri. Kita bincang perkara-perkara ini. Takkanlah Lembaga Perumahan Selangor tak balik kabarkan kepada Kerajaan Negeri. Takkan saya nak terangkan apa tindakan yang telah pun kita bincang bersama dalam parlimen ini. Jadi balik rujuk kepada mereka berdua. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Ya. Saya melihat Yang Berhormat Kuala Kedah tidak berada di Dewan pada ketika ini. Ganeh. Seterusnya saya jemput Yang Berhormat Datu Haji Ahmad Nazlan bin Idris. Terima kasih Datuk Seri Doktor Yang Dipertua. Izinkan saya sampaikan serangkap pantun. Berbilion-bilion di bawah Raja Salman buat ramai keliru, terkedu, lalu hampir pengsan. Datuk Seri Yang Dipertua dan Menteri Yang Pintar lagi Budiman, soalan jerantut nombor 7 perlukan penjelasan. Terima kasih. Ya, sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Pertama, saya mohon maaf tak pandai pantun sangat. Datuk Yang Tua, izinkan saya menjawab soalan ini secara bersekali dengan soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Greg yang akan dijawab pada 15 Mac 2017 kerana ia juga berkaitan dengan pencerobohan hutan. Ya, sila Yang Berhormat. Terima kasih, Datuk Yang Tua. Datuk Yang Tua, kementerian ini tidak menafikan berlakunya aktiviti pencerobohan hutan dalam kawasan hutan simpan kekal. Sehingga kini berdasarkan maklumat imej satelit kawasan hutan simpan kekal yang telah dicerobohi adalah seluas lebih kurang 19,700 hektar. Walau bagaimanapun, maklumat tersebut perlu dibuat pemeriksaan pengesahan di lapangan ataupun ground truthing. Memandangkan imej satelit juga mengambil kira kawasan-kawasan ladang sebagai kawasan hijau. Oleh yang demikian, Jabatan Perhutanan Negeri kini sedang menjalankan kajian dan dalam proses untuk menyediakan maklumat terperinci berkaitan status terkini kawasan diceroboh dalam kawasan hutan simpan kekal. Di samping itu, untuk maklumat Datuk Yang Dipertua dan ahli-ahli Yang Berhormat, kejadian sungai yang cetek akibat mendapat sediment bukanlah disebabkan oleh fakta penerokan hutan sahaja. Tapi ianya juga ada hubung kait dengan aktiviti pembangunan tanah untuk tujuan pertanian, pembangunan-pembangunan lain. Kementerian melalui Jabatan Hutan Semenanjung Malaysia sentiasa komited dalam usaha menangani pencerobohan penerokan hutan secara haram termasuk di kawasan hutan tadahan air. Oleh yang demikian, aktiviti pemantauan dan penguatkuasaan sentiasa dilaksanakan bagi menangani kegiatan pencerobohan dan penerokan haram kawasan hutan simpan kekal. Di antara langkah yang telah diambil oleh kementerian bagi mengawal dan mencegah kegiatan penerokaan haram dan pencerobohan di kawasan hutan simpan kekal adalah seperti berikut. Penguatkuasaan hutan secara berpadu melalui program National Blue Ocean Strategy seperti One Malaysia Biodiversity Enforcement Operation Network ataupun IMBION dan Centralized Enforcement Team ataupun CERT serta penubuhan pasukan elit penguatkuasaan JPSM ataupun JET yang terlatih serta dilengkapi dengan penggunaan kemudahan logistik yang
ragat seperti motosikal lasak, penggunaan senjata api dan lain-lain kemudahan keselamatan. Yang kedua, penggunaan teknologi terkini melalui aplikasi sistem forest monitoring using remote sensing plus 5 ataupun FMRS plus 5 bagi mengesan perubahan litupan kawasan hutan. Sistem ini disokong dengan menggunakan drone yang memberi gambaran kawasan secara real time, penggunaan sensor hyperspectral, geography information system GIS dan global positioning system. Yang ketiga, meningkatkan aktiviti pemantauan dan pengawasan dari masa ke semasa, terutama kawasan-kawasan yang dikenal pasti berisiko tinggi dan kawasan-kawasan penerokaan haram yang telah dikenal pasti. Yang keempat, menjalinkan kerjasama dengan Angkatan Pertahanan Awam APM melalui pasukan sukarelawan Ranger Hutan APM yang baru ditubuhkan di bawah Jabatan Perdana Menteri. Dan yang kelima, menjalankan program restorasi kawasan hutan yang dicerobohi dalam usaha memelihara kawasan tersebut. Jawatan Kuasa Pemulihan Kawasan Penerokaan Haram di peringkat negeri melibatkan pelbagai agensi yang berkaitan juga dengan penubuhan ditubuh di dalam usaha menangani isu pembalakan dan penerokaan haram dalam kawasan hutan simpan kekal. Bagi tujuan memelihara kawasan tadahan air, Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar melalui Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia telah mengenal pasti seluas 816,833 hektar kawasan hutan simpan kekal di Semenanjung yang berpotensi untuk dijadikan sebagai hutan tadahan air. Sehingga kini, seluas 734,731 hektar telah berjaya diwartakan sebagai hutan tadahan air di bawah Akta Perhutanan Negara 1984. Memandangkan tanah dan hutan adalah bawah bidang kuasa kerajaan negeri, Kementerian bermohon kerjasama semua kerajaan negeri untuk menyegerakan pewartaan baki kawasan hutan tadahan air yang telah dikenal pasti. Datuk Yang Dipertua, terima kasih. Yang Amat Jerantut. Sih Datuk Seri Yang Dipertua, soalan tambahan saya, Muhammad Menteri, berapakah jumlah tangkapan dan pendawaan yang telah dilakukan oleh pihak bertanggungjawab di bawah Akta Perhutanan Negara 1984 kepada penceroboh-penceroboh, terutamanya pembalak-pembalak haram, serta adakah pihak kementerian bercadang untuk meminda akta ini agar ianya lebih relevan dengan situasi semasa? Terima kasih, Yang Mulia Menteri. Terima kasih, Datuk Yang Mulia. Sebenarnya tadi saya ada mempunyai kertas butiran mengikut negeri tangkapan yang dibuat sepanjang tahun lalu, tetapi tak ada di hadapan saya pada masa sekarang. Walau bagaimanapun, memang dalam pandangan kementerian dan saya sendiri mendapati undang-undang Jabatan Hutan sekarang adalah perlu dibuat pindaan-pindaan yang baru, tetapi oleh kerana hutan adalah sumber kepunyaan kerajaan negeri, maka tiap-tiap perundangan yang bakal kita bawa ke Parlimen perlu menerusi proses perbincangan dengan pihak kerajaan negeri dahulu sebelum kita boleh melaksanakannya. Kalau tidak, dia tidak akan berserasi dengan perlembagaan kita. Datuk Yang Mulia baru dapat butiran-butiran ini. Panjang, Datuk Yang Mulia, jadi saya boleh beri secara bertulis dengan Yang Berhormat Penuntut. Terima kasih. Ya, Yang Amat Parit Muntar. Sebelum saya nak tanya, bukan kami terkapa-kapa, bukan pula cuba nak mengena, duit masuk tak mengapa, duit 2.6 bilion hilang ke mana? So, Tuan Speaker, saya nak tanya satu soalan. Dari sudut pengurusan, macam manakah kerajaan federal? Alah, tadi bagi pantun, jual saya belilah. Saya nak tanya pentadbiran kerajaan negeri, Tuan Speaker, kepada Menteri. Selalunya masalah penguatkuasaan ini ialah tak cukup pegawai penguatkuasa. Jadi oleh kerana negeri tanah duduk di bawah negeri, kita menerima banyak aduan penceroboh yang masuk khusus di kawasan Tanah Hujan, tidak ada penguatkuasaan. Saya mohon Menteri bagi penjelasan sedikit tentang penguatkuasaan.
Dato' Yang Tua, sebagaimana yang telah saya sebutkan tadi, kita mempunyai program dan kita mempunyai kerangka program untuk pelaksanaan. Tapi memang saya menerima hakikat bahawa di bawah Jabatan Hutan itu sendiri memang kita tidak mencukupi anggota. Walau bagaimanapun kita buat kerjasama dengan pihak-pihak tertentu, umpamanya APM, tentera dan juga polis dalam menguatkuasakan undang-undang. Tapi sebagaimana yang saya telah sebutkan juga tadi, bahawa undang-undang kita belum lagi dynamic yang sepatutnya dibuat. Oleh kerana undang-undang ini dirangka pada tahun-tahun yang lalu, yang mana keadaannya berlainan, masyarakatnya berlainan dan keadaan aktiviti pencerobohan dan pencurian balak di hutan pun berlainan. Jadi dalam keadaan demikian, undang-undang ini dianggap tidak sesuai lagi dan saya tengah merangka undang-undang baru supaya dia lebih memberi kuasa kepada pihak penguatkuasaan. Tapi perlu kita menerima hakikat bahawa barang siapa hendak menguatkuasakan undang-undang hutan ini, Datuk Yang Tua, mesti mempunyai kepakaran sendiri. Makna bantuan daripada agensi-agensi lain dalam sudut ini hanya sebagai pembantu saja. Kita mesti mempunyai ranger kita sendiri yang mempunyai kepakaran sendiri, yang mengetahui semua di mana hutan-hutan sepan kekal, di mana hutan kerajaan negeri, mana hutan yang boleh dibalak, yang mana hutan yang memang tak boleh diganggu-gugat dan tidak boleh dibalak. Mana satu hutan yang dianggapkan sebagai sanctuary kepada binatang-binatang dan biodiversity yang lain yang tidak boleh diganggu-gugat. Jadi semua pengelal pelastian ini mesti diketahui oleh pihak penguatkuasaan. Di sini kita memang, saya menerima hakikat bahawa ada sedikit kekurangan dalam kita menguatkuasakan undang-undang. Dalam masa yang sama, Datuk Yang Tua, kalau kita lihat pendapat ya, daripada sudut pendapat daripada tiap-tiap negeri dalam sudut hutan ini, dia pendapat ini menunjukkan, pendapat sumber kewangan kepada kerajaan negeri itu menunjukkan berapa banyak hutan-hutan di kerajaan negeri itu telah terokai. Makna dia, economic concern tiap-tiap negeri itu yang tidak boleh redeem ekonomi cara lain perlu berubah. Perlu berubah sebagaimana di Sabah berubah, yang mana dulu menanam membalak dan sekarang menggunakan ekoturism dan generate lebih income yang tinggi lagi daripada apa mereka laku pada masa menerokai hutan dan membalak dahulu. Itulah kenapa kita mengatakan it must be jangan lagi menebang hutan, tidak lagi membalak, tetapi ada industri-industri lain patut dibangun. Kita tengah menggalak kerajaan negeri berbuat demikian. Terima kasih. Setakat itulah sesi soal jawab lisan untuk pagi ini. Ya, sila setiausaha. Rang undang-undang untuk bacaan kali yang pertama, Yang Berhormat Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan. Sila, Mak Menteri. Tuan Yang Tua, saya mohon mengemukakan rang undang-undang timbang dan sukat pindaan 2017. Rang undang-undang bernama Satu Akta untuk meminda Akta Timbang dan Sukat 1972. Bacaan kali kedua bila, Yang Muat? Pada mesyuarat ini, Tuan Ketua. Baiklah. Usul di bawah peraturan mesyuarat 12/1, saya jemput Yang Muat Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Yang Pertua, mengikut peraturan 12/1, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan sehingga pukul 8:30 malam dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Selasa 14 Mac 2017. Tuan Yang Pertua, saya menyokong. Alhamdulillah Muhammad, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalah ialah usul seperti yang dikemukakan tadi hendaklah disetujukan. Alih-alih yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak, kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, usul disetujukan. Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul
menyambung semula perbahasan ke atas usul menjunjung kasih atas titah diraja ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Ahli-ahli umat untuk membolehkan lebih ramai mengambil bahagian untuk perbahasan titah diraja ini diputuskan bahawa had masa perbahasan sekarang dihadkan tidak melebihi 20 minit selepas Yang Berhormat putatan. Sejemput Yang Berhormat putatan untuk menyambung selama 29 minit. 26 minit Yang Berhormat. Terima kasih. Datuk Yang di-Pertua, saya ingin menyambung perbahasan saya ke atas ucapan titah diraja Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong. Saya sambung tidak melupakan Yang Berhormat Menteri Alam Sekitar yang baru keluar kerana melawat tatan mengumumkan sejumlah peruntukan 481 juta untuk mengatasi banjir yang memberikan saya masalah yang terlalu banyak di Petatan. Rakyat Petatan berterima kasih Menteri dan juga timbalannya. Sahabat saya dari Ledang turun padang, semua perusuk-perusuk di Petatan pun masuk hutan-hutan, dia pun ikut saya masuk. Dia tanya saya, "Every inch of Petatan you know," dia bilang. So terima kasihlah kerana melawat kepada muara-muara Sungai Petagas. Ini saya merekodkan di sini, terima kasih bagi pihak warga negara warga Petatan. Terima kasih. Selain daripada itu, peruntukan-peruntukan daripada kerajaan Datuk Yang di-Pertua, selamat datang Datuk Yang di-Pertua. Saya sambung perbahasan saya. Ya, sila. Peruntukan daripada kerajaan Barisan Nasional telah pun dipunyai oleh Petatan lebih banyak, terutama sekali pembaikan rumah-rumah, pembaikan surau-surau masjid, rumah-rumah ibadat yang bukan beragama Islam, begitu banyak, dan saya ucapkan terima kasih. Namun Datuk Yang Tua, masih lagi banyak yang diperlukan kerana Petatan ini baru juga diiktirafkan sebagai daerah yang baru. Puncak kebakaran di Petatan begitu banyak. Menteri KPKT dulu membantu saya juga. Terima kasih. Jadi saya mengharapkan itu janji untuk bomba itu, Datuk Menteri. Sekarang sudah EPU. Jadi walau bagaimanapun, saya punya sahabat dari Petenggara itu, janji itu tetap ditunaikan. Sebab kebakaran di Petatan ini makin banyak. Sebab banyak rumah-rumah kampung. Mungkin dia punya wiring itu digigit tikus, itu dah lama. Jadi saya minta lah pihak-pihak daripada SEB, elektrik, yuk tu cek, memantau wire-wire di rumah ini. Kerana ini perlu dicek. Kalau tidak, banyak lagi puncak kebakaran. Tapi baru kami nak, saya minta lah pejabat bomba itu diadakan di Petatan. Sekarang ini diperlukan. Dan keduanya, permohonan kami untuk mengadakan IPD, Ibu Pejabat Polis, satu daerah. Tidak ada pejabat polis. Hanya menyewa daripada rumah persendirian. Jadi hanya mempunyai 22 anggota. Kereta kansi selalu rosak. Saya tanya dengan CP, dia bagi saya baru. Terima kasih kepada CP Negeri Sabah. Baru, brand new. Jadi masalah dia, kita ada 30 km persegi. Dan jumlah penduduk kurang lebih 100 lebih. Jadi bayangkan 22 orang menjaga 100 lebih penduduk. Saya mohonlah kalau anggota PDRM itu ditambah di Petatan. Selain daripada itu, saya juga memohon supaya janji kita pada RMK9 dulu, SMK Pitagas ini, peruntukan sudah kena bagi. Tak dapat dilaksanakan sebab kesesuaian tanah itu tidak baik. RMK11 pun ada juga peruntukan, tapi tidak dapat dilaksanakan dengan sebab yang sama. Tentu Yang di-Pertua, saya beralih kepada kawasan di sini, dari Petatan pergi Parlimen. Di Dewan Yang Mulia ini kita lihat
begitu indah transformasi dia. Dan saya dengar banyak yang komplain bahawa ini tidak baik, suara tidak baik. Semua pun pandangan-pandangan yang mengkritik, seolah-olah mengkritik kepada kerajaan. Patut kita bersyukur. Inilah niat daripada sahabat saya dari rakan-rakan daripada Galang Patah misalnya. Kita mau parlimen ini first class parlimen. Ha. Jadi tengok masalah, masalah gelagat perangai daripada rakan-rakan di sana itu macam kebudak-budakan. Dan ada juga yang lebih umur sudah melampau, patut tidak perlu diundi lagi lah. Macam sahabat saya dari Galang Patah. Tidak ada lain mengkritik, menjatuhkan kerajaan Barisan Nasional. Adakah pernah saya dengar? Tidak pernah saya dengar pandangan yang baik. Tidak pernah saya mendengar pandangan mencadang kepada kerajaan apa patut yang dilaksanakan. Tak pernah selain daripada mengkritik kerajaan, menghantam kerajaan seolah merebut, mau berkuasa. Tak pernah ada ahli parlimen pembangkang yang menggunakan perkataan pondan dalam Dewan Yang Mulia ini. Perdana Menteri daripada saja. DN ada. Daripada kenapa pembangkang tidak ada. Eh, tidak tahu peraturan kah? Duduk. No, daripada pembangkang, no MP has used foul words in the parliament. Daripada Barisan Nasional, every parliament sitting ada ahli parlimen menggunakan kata-kata kesat dalam Dewan Yang Mulia. Yang Petua, so please tarik balik apa yang dikatakan terhadap Galang Patah dan ahli parlimen pembangkang. Jadi seolah-olah mau jadi timbalan Perdana Menteri. Alang-alang. Kenapa tidak mau jadi Perdana Menteri? Cuba, kenapa dulu menghantam dengan bekas Perdana Menteri? Sekarang sahabat baik. Saya lihat seseorang yang berhormat rekan ini sudah terlalu lama di sinilah. Banyak sudah kekurangan, ya. Macam orang bilang talam dua muka. Tapi bagi saya Bardi dua muka. Nah, banyak muka. Jadi saya haraplah yang senior-senior ini bagilah apa ini tunjuk ajar kepada budak-budak di sini ini. Jangan bercakap tanpa kebenaran daripada speaker. Tengok. Sebab kebudak-budakan gelagat macam gangster. Ya, gangster. Jadi saya haraplah kita mau transformasi parlimen, ya. Kita mau transformasi parlimen. Jadi kononnya ada juga DAP daripada Kota Kinabalu misalnya. Penyokong-penyokong di lah melantik sahabat saya dari Kota Kinabalu. Sebab dia dalam parlimen dia bilang dia menjadi pelakon, entertainer. Dia bilang badut DAP. Jadi saya haraplah. You are the real entertainer. Ya, cakap kosong tak ada supaya, isi ya. Tuduh sana sini sahaja. Orang-orang seperti ini tidak haruslah diundi. Saya bagi pihak kepada masyarakat Kota Kinabalu, tukarlah kepada orang yang boleh dianggap sebagai ahli parlimen yang first class. Tuan. Ya, bukan bagi macam batu. Ya, belum putus dia punya. Pada case di mahkamah. Biarlah apil dulu. Kau duduk boleh, dulu. Apil, boleh apil dulu kes kau. Baru kau saya bagi cat duduk. Berani bagi bagi laluan. Ha? Jadi saya mengharapkanlah semua kita ini, sarakan dalam dewan ini sama-sama jadikan Dewan Yang Mulia ini sebagai first class parliament. Ya. Sebagai gambaran bagi antara bangsa. Ya. Duduk. Boleh, boleh berani bagi laluan. Ini macam gangster. Kalau putatan ada dalam parlimen tak boleh first class lah. Bawa putatan yang jadi low class. Bawa dewan berdemonstrasi. Saya rasa low class. Low class. Berdemonstrasi di jalan raya. Janganlah bawa tulunglah. Kita ada kelas. Saya tak tahu ada low class ataupun no class. Ya, kita ada kelas. Macam ni budak-budak nakal putatan ni. Something. Tak bagi laluan. Jangan siapkan pengundi-pengundi kawasan. Siapa ada teman dan dia bertanding, jangan undi lagi. Ya, ini pesanan saya kepada pengundi di kawasan di mana dia bertanding. Okey. Saya balik sedikit Datuk Yang Petua kepada klinik di parlimen ini. Dr. Sukumar, saya sebut nama beliau jika dibenarkan. Dia familiar dengan ahli-ahli parlimen, termasuklah rakan-rakan yang cantik di sebelah sana.
kadang-kadang tidak cantik lah. Jadi dia dengar, saya dengar dia ditukarkan. Saya mengharapkan janganlah. Saya mohon daripada menteri menjaga parlimen dan menteri kesihatan itu jangan, sebab doktor ini sangat baik. Sebab bila kita berada di kawasan masing-masing, almost 3 kali seminggu dia telefon kita, bagaimana keadaan kesihatan kita. Kalau ini ditukar mungkin yang baru, mungkin dia tidak familiar dengan keadaan kesihatan kita, Datuk Yang Pertua. Termasuk yang dipertua, saya percaya. Doktor ini telefon, betul? Ya, saya mohonlah supaya rakan-rakan di sana sokong supaya doktor ini boleh boleh bagi laluan untuk sokong. Batu tunggu dulu. Saya belum kita habis. Nak sebut sokongan. Kalau boleh selesaikan kes kau di mahkamah dulu, appeal dulu. Saya kalau tidak tidak jadi ahli parlimen lagi. Putatan, saya nak rakamkan sokongan terhadap cadangan Putatan. Okey, yang soal kita berarah kepada negara maju. Okey. Dalam tahun 2020, tidak lama lagi, masa 3 tahun ini, kita melihat bagaimana keadaan 10 tahun yang lalu dan pada tahun ini. Banyak perubahan. Siapa yang membuat perubahan yang terbaik ini? Adalah Kerajaan Barisan Nasional. Dan kalau mau ubah juga, kita berjumpa kepada PRU 14. Don't worry. Jadi saya di dalam yang Dewan Yang Mulia ini, saya menjemputlah, kita transformlah tabiat-tabiat kita, gelagat-gelagat kita sebagai profesional, ahli parlimen yang profesional. Ya, jangan macam Batu, jangan macam yang sedang ni nama bedak. Okey. Jadi kita ada satu terusan baru, TN50. Kita aspirasi kita semua ni kita sama-sama. Bersama-sama memacu negara kita kepada negara lebih maju lagi. Aspirasi yang mungkin kita tidak lihat pada ketika ini, tapi pada masa yang akan datang. Jadi ini inclusivity, termasuklah berbagai agama, berbagai bangsa, berbagai kepercayaan dan berbagai budaya. Menaikkan taraf hidup rakyat sama-sama. Putatan. Untuk kalau 7 negara melalui Putatan. National discourse. Kita tak pasti ya 2050 okay. You dan saya masih hidup atau tidak. Memencelakkan tidak? Jadi TN50 ni cakap kosong saja. Cakap kosong itu memang memang tabiat, memang gelagat, memang budaya DAP. Jadi pandangan dan cadangan daripada yang sahabat daripada ini, jadi yang tipu adalah Barisan Nasional. Seputi patut memberi pandangan dan cadangan yang terbaik. Ya. Kita memberi cadangan yang terbaik. Saya juga hairan. Ketua Menteri daripada Pulau Pinang ada dalam Dewan. Sudah baru siap. Terima kasih. Ini satu todalan yang baik. Ya, todalan yang baik. Ya, ada di sini. Tapi sahabat saya Galang Patah di mana dia? Bapak kepada Pekan di mana? Pekan. Hairan saya tidak datang. Pekan di mana? Pekan saya mana? Mau dia datang. Doa dulu lah. Pekan di mana? So, terima kasihlah. Dan sama-sama saya daripada PAS ni semua gentleman. Minggu yang lalu bocap sebelum saya adalah sahabat saya daripada Pusat Putih. Dia 15 minit baca yang saya tidak faham. Sebab saya tidak belajar. Ini gentleman. Bukan macam Shah Alam dulu PAS dia sudah tukar. Dia punya warna kepada pink. Sebab PAS tidak mau orang yang nakal. So kita mau PAS ini sama-sama kita. Sahabat saya daripada Kelang Jaya, okay, very gentleman. Yang lain itu tak boleh pakai. Jangan undi, tak perlu undi. Rakyat jangan undi, ya.
Jadi menjemputlah rakan-rakan sebelah sana, sama-sama lah kita ya. Ini cara yang baiklah. Sama-sama saya macam lanang tu okey. Perlembagaan Persekutuan menjaminkan kesemarataan hak untuk bagi menjalani kehidupan harian masing-masing. Maka dari itu, pandangan daripada semua lapisan masyarakat, kita ambil berpolitik, jangan lagi terlalu berpolitik untuk menjangkau kepada tahun 2050. Tidak masalah berpolitik yang cara terbaik, ya. Tetapi kalau berpolitik seolah-olah membencikan pentadbiran kerajaan itu bukan cara dia. Saya kalau melihat perkara ini, saya melihat gerigat itu tidak baik. Cuba bagi pandangan yang terbaik, mengkritik cara yang positive change. Itu yang kita mahu. Dan kerajaan yang berjiwa rakyat seperti Barisan Nasional ini tetap akan meneruskan tanggungjawabnya kepada masyarakat. Sama-samalah kita berganding bahu, ya. Saya ingin menyentuh tentang kesamarataan. Saya harap sahabat saya dari Bukit Gantang juga setuju dengan saya. Suku Semang dan dikatakan Negrito dan Senoi dan Proto-Malay ini adalah orang asal, the original residents of Semenanjung Malaysia dengan izin. Walaupun ada jabatan yang tertentu menjaga hal ehwal orang asli yang ditubuhkan pada tahun 54 dan diganti baru-baru ini dengan jabatan yang dinamakan Jakwa. Sebagai menyesuaikan konsep Satu Malaysia, saya mengharapkan orang asli ini diterima sebagai rakyat seperti kita. Dan janganlah, kalau boleh jangan letakkan dalam satu jabatan. Kita, inilah agenda kita kepada tahun 2050. Supaya perkara 8, kesemertaan untuk warga termasuk orang asli. Kalau kita melihat perkara dalam perlembagaan persekutuan kita, perkara 153. Perkara-perkara berkaitan hendaklah dipindah bagi membolehkan orang asli dikategorikan sebagai bumi putra dan diberikan hak bumi putra seiringan dengan orang-orang Melayu dan kaum-kaum anak negeri Sabah, Sarawak. Inilah patut diberi keutamaan pada penggal sebelum tahun 2050. Kalau kita melihat dari segi pendidikan daripada golongan-golongan yang tinggal terpencil di luar bandar, belum kita dapat mencapai hasrat ini menjangkau 2020. Our journey towards 2050 is a tough journey. So there are a lot of things to be done by the government dengan izin. Human capital, pendidikan, bahasa dan yang brain drain dengan izin. Meluaskan kegunaan bahasa. Saya bercadang supaya bahasa Mandarin juga dianggap sebagai third language di negara kita. Sejajal dengan kelulusan kerajaan negeri Sarawak yang merekognisikan
sertifikat UEC. Sijil UEC yang diperkenalkan oleh USCAM telah diterapkan oleh universiti-universiti di masyarakat negara, terutama sekali di misalnya di United Kingdom, Amerika Syarikat, Taiwan, Hong Kong, China, Australia, Kanada, Singapura dan lain-lain negara lagi. Jika universiti tempatan tidak merancang, untuk satu pendapat kita, kehilanganlah orang-orang yang terpandai kerana mereka ini akan terpaksa menyambung pelajaran mereka ke luar negara. Tapi jangan kita lupa bahasa Malaysia mesti diutamakan. Pencatatan. Minta laluan. Pencatatan, sekejap je. Pencatatan. Hari ini, sinciu headlines front page. Hari ini kata, keterih itu dipecat kerana pasal UEC dia sokong. Saya faham. Baru-baru ini, Menteri Menjaga Alam Sekitar ini, kita juga memerlukan alam sekitar dalam peribadi manusia, terutama sekali berbudi bahasa. Berdiri berbahas dalam dewan ini mesti ada kebenaran daripada speaker, bukan macam gelagat-gelagat di belakang. Courteous dan sopan di jalan raya. Di Jepun, kalau seseorang pemandu dibeli laluan, memberi laluan, maka yang diberi laluan itu membuat signal berterima kasih. Sama juga dengan signal-signal yang tertentu. Jadi ini kempen dikirakan sebagai alam sekitar di jati diri manusia. Tegur-menegur, kutu sampah. Kalau kita melihat orang dewasa membuang sampah merata-rata, misalnya potongan rokok, misalnya. Saya mengharapkan Jabatan Pendidikan Kementerian untuk membuat kempen kepada murid-murid sekolah kita untuk menegur orang-orang dewasa yang kuat, yang sering menghempaskan sampah di rata-rata. Mengutip sampah itu dan menegur cara yang terbaik dan diplomatik kepada yang bersalah. Jadi ini membawa kesan. Kenapa kerajaan kita tidak buat kempen secara begini? Tidak perlu ketatkan undang-undang sampai kita bagi dia fine. Patut kita tanamkan, menyamaikan budi bahasa kepada semua lapisan masyarakat kita. Juga dengan membuatkan sebagai culture, budaya untuk menanam pokok di perkampungan. Ini ke arah kepada 2050. Mencintakan alam sekitar. Masyarakat di kampung-kampung tidak semestinya masyarakat di bandar. Kita galakkan masyarakat kampung mencintai alam sekitar kita. Membersihkan sungai-sungai seperti yang dijawab oleh Menteri tadi. Perumahan, saya tambah sedikit pertanyaan kepada sahabat saya dari Tenggara. Soal perumahan Prema dan PPRT itu minta attention daripada sahabat Halimah daripada Tenggara. Soal Prema dan PPRT. Ini pesanan saya daripada pembeli-pembeli rumah. Yang mana tidak tahulah mungkin bukan di bawah kementerian. Kementerian Yang Mohd Putatan, Prima dengan PPRT saya percaya tak di bawah KPKT. Ini hanya perhatian. Mungkin ada. Sebab ada penghuni-penghuni, pemilik yang menyewa. Kelas MP. Tapi tidak dibenarkan membeli rumah itu. Hanya menyewa sampai tidak ada tahu bila. Dan maintenance yang dibuat oleh pengurusan management corporation. Kalau dia buat sewa dan beli, mungkin pemilik itu boleh
membersihkan ataupun maintain harta itu cara yang terbaik, membersihkan kawasan-kawasan misalnya environment, landscaping di kawasan perumahan itu dengan penglibatan masyarakat. Jadi ini maksud saya dalam alam sekitar ini. Jadi kalau boleh, jangankan melibatkan penghuni-penghuni di perumahan itu untuk menanam kemasyarakatan itu. Ya. Kalau siwa saja dia tidak peduli. Dia mau, dia memiliki rumah itu. Saya hanya tinggal 54 menit, saat. Dengan itu, Datuk Yang Dipertua, saya serta masyarakat warga Putatan mendukung tita ucapan diraja dan saya menyokong sepenuhnya usul dan tita ucapan diraja yang di pada hari Isnin. Isnin yang lalu. Sekian, terima kasih Datuk Yang Dipertua. Tepat ada 18 suat lagi. Ya, Bandar Tun Razak. 20 minit ya. 20 minit. Terima kasih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, saya berterima kasih kerana diberi peluang menyertai perbahasan titah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Tuan Agong ke-15 Sultan Muhammad Mahmud yang kelima. Usaha untuk meneruskan pemerintah yang adil dan saksama mengutamakan kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara adalah usaha yang diterima dan disokong oleh rakyat. Malah ialah merupakan harapan penting rakyat jelata negara. Saya cuba menganalisa kenyataan kerajaan komited untuk meningkatkan ekonomi dari ringgit Malaysia 1.3 trilion kepada ringgit Malaysia 2 trilion dalam masa 7-8 tahun akan datang dan jangka masa panjang menjadikan Malaysia antara negara yang ke-20 utama dunia. Saya telah meneliti beberapa kajian tentang keluaran negara kasar negara-negara di dunia. Untuk maklumat Dewan, kajian IMF, International Monetary Fund, estimate pada tahun 2016 menyatakan GDP keluaran negara kasar Malaysia adalah US 302 bilion. Jadi saya gunakan tukaran Malaysia US banyak 4. Jadi hampir angka yang disebut oleh kerajaan. Malaysia berada di tempat 38 sekarang di tahap dunia. Dari kajian yang dibuat oleh World Bank, World Bank juga membuat kajian pada 2015, keluaran negara kasar Malaysia adalah pada tahap 296 bilion dan berada di tahap 35. Dan saya juga semak data yang dikeluarkan oleh kajian Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, iaitu Malaysia adalah pada jumlah keluaran negara kasar pada 326 bilion dan berada di taraf 35. Kemudian saya cuba melihat data-data negara ASEAN, iaitu kita bandingkan dengan Indonesia, Thailand dan Singapura. Di Indonesia, negara Indonesia,
GDP ataupun keluaran negara kasar yang dikaji oleh IMF ialah 904 bilion yang tahap yang ke-16. World Bank angkanya ialah 861 bilion, juga tahap ke-16, dan kajian United Nations atau Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu 861 bilion. Saya nak menunjukkan jaraknya antara 302 bilion dan 904 bilion. Di Thailand pula, kajian dibuat oleh IMF pada seperti yang dibuat dengan Malaysia ialah 390 bilion. Dia IMF di tahap 28. World Bank angka yang dikeluarkan untuk Thailand ialah 395 bilion US, nombor 27, dan Pertubuhan Bangsa Bersatu ialah 404 bilion, iaitu nombor 30. Saya juga memetik angka-angka yang dikeluarkan oleh Singapura. Singapura, IMF memberikan angka sebanyak US 296 bilion, iaitu tahap 40, dan World Bank 292 bilion, tahap 38, dan Pertubuhan Bangsa Bersatu memberi angka 307 bilion, di tangga yang 36. Jadi itu gambaran di mana Malaysia berada dengan jiran-jirannya itu. Dan jelas negara Malaysia terpaksa lebih tekun dan berusaha untuk meletupkan peratus pertumbuhan ekonomi ini melebihi 5% ataupun oleh kerana kita sangat berusaha untuk mempertingkatkan ekonomi kita, saya harapkan kajian yang berusaha terus supaya kita dapat ke angka 7% atau 8% tiang masa permulaan wawasan 2020 untuk menyertai kumpulan 20 negara utama. Kalau tidak, jadi angka-angka ini tidak mencapai tujuan yang kita nyatakan. Saya juga melihat kajian dan pengalaman tentang faktor-faktor yang terpenting untuk menentukan kejayaan negara untuk mencapai pertumbuhan ekonomi yang mampan. Saya lihat selain daripada apa yang dikatakan perancangan ekonomi yang bijaksana dan berhemat dan mempunyai apa yang dalam bahasa Inggeris sound and prudent monetary and fiscal policy, iaitu perancangan dan pengelolaan polisi kewangan dan cukai dan sustainable balance of payment, adalah pelajaran ataupun pengajian yang perlu diawasi. Jadi, saya lihat satu kenyataan yang sangat jelas dalam menentukan sama ada kita akan berjaya mencapai tujuan kita, iaitu kenyataan, iaitu kerajaan dalam mengurus sumber-sumber negara mestilah dalam bahasa Inggerisnya reduction in extravagant and unproductive government expenditure. Itu satu kriteria yang sangat-sangat utama, iaitu mengurangkan keadaan yang kita membelanjakan berlebih-lebih dan tidak produktif. Jadi itu satu perkara yang kalau kita ingin
mana kita akan mengkaji perkara ini. Saya mengambil contoh umpamanya dalam penggunaan keluaran negara kasa Malaysia, 28.5% ialah perbelanjaan kerajaan. 28.5% daripada keluaran negara kasa Malaysia ini daripada kerajaan. Saya membandingkan dengan Indonesia. Indonesia ialah 18.5%. Saya membandingkan juga dengan Thailand, 23.4%. Dan saya juga ambil angka daripada negara yang sangat cepat membangun, iaitu negara China, iaitu 23.9%. Jadi daripada kenyataan ini adalah sangat mempunyai peluang yang sangat besar untuk kerajaan Malaysia untuk memikirkan bagaimana kita boleh mengurangkan perbelanjaan yang mewah dan tidak produktif ini supaya hasilnya menyuruh ke arah pembangunan, peratus peningkatan pembangunan kita. Saya antara perkara yang jelas saya lihat ialah kerajaan membelanjakan 20 bilion ringgit dalam bentuk subsidi yang kalau dicampur dalam 5-6 tahun melebihi 120 bilion. Dan saya tidak menghalang usaha untuk menentukan semua rakyat dibela. Tetapi kita mesti perkenalkan konsep productivity dan value added dalam memberikan subsidi ini. Ini sangat penting. Jadi kalau kita boleh gunakan subsidi ini untuk juga mempertingkatkan productivity rakyat dan negara, ini akan dapat memberikan jaminan bahawa kita tidak menggunakan dana-dana rakyat ini dengan cara yang tidak sepatutnya. Dan untuk itu, saya telah cuba meneliti apakah perkara-perkara yang sangat penting untuk penggunaan dana negara ini dibuat dengan cekap dan produktif. Itu saya telah membaca dan melihat apakah faktor-faktor yang boleh kita secara ringkas nyatakan bahawa ini boleh sebagai tanda tunjuk kepada pengurusan ekonomi negara. Satu perkara yang jelas yang dibuat dalam kajian IMF iaitu public sector atau sektor awam mestilah mencari jalan supaya kelakuan dan usaha pengurusan mereka ialah dibuat at the lowest possible cost of operation. Maknanya, kos itu merupakan punca utama dalam keputusan yang dibuat oleh kerajaan, iaitu must be cost effective. Yang ini merupakan satu tanda bagaimana kerajaan itu cekap atau tidak. Bukan banyak tetapi daripada segi kosnya. Kedua, sudah tentu dalam bajet-bajet yang lepas, saya lihat kenyataan mengenai value for money. Tapi sama ada kita menjalankan kajian selepas membuat apa-apa keputusan itu, sama ada kita mencapai ke tahap value for money itu, saya belum dapat lihat kajian-kajian yang dibuat oleh unit perancang ekonomi dalam usia ini. Jadi dua faktor ini
adalah antara faktor yang akan menambah nilai kita. Dan kajian juga dibuat dalam memberi cadangan ini. Analisa yang dibuat oleh dua research center yang mengatakan antara sebab yang membolehkan kita mengurangkan apa yang dipanggil rasuah dan salah penggunaan kuasa ialah kalaulah kerajaan dapat menguruskan pengurusan itu dengan kos yang terendah dan terbaik, dan ini akan menyelesaikan masalah apa yang dipanggil rasuah dan salah guna kuasa. Ini ada logiknya. Kalau orang yang buat bisnes untuk mendapat kontrak, mendapat untung yang berlebihan, sudah tentu mereka akan menggunakan lebihan itu untuk memberikan rasuah sebab untuk mendapat kontrak tersebut. Tapi kalau kos yang dikenakan kepada mereka ataupun perbelanjaan yang dikenakan kepada mereka dengan harga yang tidak untung tetapi tidak mencukupi untuk memberi rasuah, jadi sudah tentulah rasuah tidak akan berlaku. Jadi untuk ini, kajian juga telah memberikan dua faktor yang boleh kita melaksanakan lowest possible cost dan value for money, iaitu untuk mengelakkan ketirisan ini, kita mesti adakan apa yang dipanggil transparent data. Maknanya maklumat-maklumat ini akan terus, maknanya untuk rakyat, dan sentiasa mengadakan analytical evaluation. Jadi dan dalam usaha kajian itu tersebut, oleh kerana kita dalam kajian ini menunjukkan bahawa kalau kita menghendaki sektor swasta yang menjadi engine of growth, jadi usaha yang paling penting ialah mengurangkan kuasa monopoli. That means the power of monopoli. Maknanya kita mesti terbitkan apa yang dipanggil anti-monopoly commission. Tuan Yang Dipertua, walau apa-apapun saya saya lihat usaha ini perlu mendapat sokongan kita dan usaha bersama, dan saya juga lihat usaha ini selaras dengan matlamat pembangunan negara yang mampan, agenda 2030. Jadi oleh sebab itu, dan ada lima faktor yang saya nak ingatkan dewan ini. Satu, kita mesti memperjuangkan tak ada kemiskinan. Jadi dia konsep no poverty adalah asas utama kita. Kedua, no hunger. Maknanya kita bersedia untuk menentukan setiap rakyat negara kita tidak menghadapi kebuluran. Kedua, ketiga, good health and well-being. Jadi keempat, education for all and quality education. Yang kelima ialah sustainable cities dan communities. Yang perkara yang kelima ni lah yang akan sangat-sangat mencabar keupayaan negara Malaysia, sebab negara Malaysia ini akan menuju ke arah city states. Jadi pembangunan negara ialah tertumpu kepada pembangunan bandar-bandar, dan daripada kajian yang tidak dinyatakan di dalam ucapan Duli Yang Maha Mulia, tetapi daripada kajian akan terjadi 70% daripada penduduk
negara ini akan menjadi penduduk bandar. Jadi ini ada satu cabaran yang sangat besar dari segi membuat perancangan dan usaha ini. Sebelum saya mengakhiri ucapan ini, walaupun saya ingin menyatakan bahawa dalam ucapan itu tidak memberikan jaminan kepada perancangan warga emas. Saya telah dalam ucapan di Dewan ini yang lepas, saya telah meminta Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat membuat kertas putih, white paper mengenai warga emas. Sebab saya nak ingatkan Dewan ini, dalam masa sekarang saja sudah ada 3 juta warga emas, mereka-mereka yang berumur 60 dan ke atas. Dan dalam 10-15 tahun, angka itu akan melebihi 7-8 juta. Dan kalau tak ada perancangan yang dibuat, berarti kita akan tidak memberikan kejayaan kepada mereka, dan ini perlu kita lakukan. Jadi dan akhir sekali saya nak ingatkan 3 juta daripada masyarakat ini adalah mereka yang akan mengundi kerajaan ataupun sesiapa yang akan menjadi kerajaan. Jadi kalau kerajaan tidak bersedia untuk mencari program membangunkan dan menentukan warga emas mendapat tempat yang istimewa di negara kita, sudah tentulah sukar dari segi politik untuk mempertahankan kedudukan kita. Terima kasih. Ya, terima kasih. Ya, Kelabakan, selepas Kelabakan baru Batu Kawan. Sila. 20 minit. Terima kasih Datuk Speaker. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Datuk Speaker, saya ingin bersama-sama rakan membahas ucapan Duli Yang Maha Mulia yang di-Pertuan Agong pada 6 hari bulan yang lalu, bulan 3 yang lalu. Datuk Speaker, dalam ucapan Duli Yang Maha Mulia kita nampak banyak kali disebut kesejahteraan untuk rakyat. Tetapi mungkin kesejahteraan untuk rakyat hanya berada di dalam bandar. Kalau kawasan-kawasan luar bandar, banyak masalah-masalah yang masih dihadapi oleh rakyat. Contohnya Datuk Speaker, ini untuk Kementerian Kesihatan. Di luar bandar, kita yang begitu terpencil sekali, rakyat di sana tidak ada kemudahan perubatan. Ada kadangkala mungkin bukan di kawasan saya saja, di kawasan Pensiangan pun ada. Ada menteri di sini, di mana rakyat yang menghadapi kesakitan atau tinggal jauh daripada bandar, bila mau pergi ke hospital, tidak ada hospital yang dekat, hanya mungkin pergi ke bandar, seperti di Kelabakan, pergi ke Tawau. Ada kes-kes tertentu, orang-orang yang mengalami sakit ini mati di tengah jalan. Tidak sampai hospital kerana tidak ada hospital yang berdekatan. Jadi kita mintalah kalau boleh untuk kesejahteraan rakyat, kita mahu kerajaan berbelanja lebih untuk memastikan ada hospital-hospital yang boleh merawat penyakit-penyakit di luar bandar, kerana kita tidak mahu kes-kes seperti mati di tengah jalan ini berlaku. Bukan saja di kawasan saya, mungkin di pendalaman negeri Sabah. Datuk Speaker, di dalam negara kita, kita ada satu IGN, Institut Jantung Negara. Jadi kita nampak bahawa pesakit-pesakit daripada Sabah dan pantai timur Semenanjung ini, mereka ini apabila mengalami sakit jantung dan lain-lain,
mereka terpaksa menunggu sampai 4 bulan untuk mereka dirawat di IGN di Kuala Lumpur. Jadi saya cadangkan kepada kerajaan. Saya cadangkan kepada kerajaan supaya IGN seperti IGN ini diadakan di Sabah, di Sarawak dan juga di pantai timur di Semenanjung seperti di Kelantan dan tempat-tempat lain yang jauh daripada Kuala Lumpur. Karena kesihatan rakyat kita penting dan kita berharap supaya mereka ini dapat merawat penyakit-penyakit mereka dengan segera, bukan tunggu. Karena kalau sakit jantung, tunggu 3 bulan, kita tidak tahu mungkin sebelum sampai 3 bulan dia sudah tidak boleh lagi hidup. Dan ya, Bintulu bangun. Boleh. Ya, terima kasih Datuk Yang Dipertua. Datuk Seri Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Kelapakan. Memang saya setujulah dan juga saya minta pandangan daripada Kelapakan. Tadi Kelapakan tadi cerita IGM. Sarawak memang ada IGM, tetapi Sarawak punya kawasan begitu luas. Walaupun kita ada IGM, kita sama juga mau queue panjang lebar. Sampai masa di Bintulu sudah berapa pasal-pasal IGM, akhir sekali semua jalan. Masa belum sampai, sudah jalan. Bila dia sudah jalan, hospital telefon lagi. Sekarang sudah sampai, ten kita. Keluarga bagi tahu, saya punya bapak sudah jalan. 2 bulan lalu ya sudah jalan. Tadi, satu isu lagi, kawasan luar panda. Itu hari dalam soalan pertanyaan saya memang sudah atas suara. Beritahu janganlah dalam panda-panda yang utama ataupun bigger township. Kita cuma hanya ada macam Kuching, adalah macam-macam specialist. Mesti mesti centralize sikit. Macam contoh di Bintulu. Apa-apa kalau pakar kita mau, mesti mau hantar pergi Kuching. Tidak habis, terus tambah nanti. Ini mustahar raya punya hal. Kita kementerian sampai hari ini kali-kali beritahu akan pertimbang. Timbang sampai bila? Janganlah timbang sampai raya punya nyawa semua terbang. Inilah masalah kita mesti lah. Tanya Yang Berhormat Kelapakan setuju dah. Kita mesti mau ada satu cadangan dan rancangan menaik taraf klinik-klinik desa ataupun apalah hospital yang bersedia untuk kawasan pendalaman. Mestilah mau taruh pakar-pakar di kawasan pendalaman juga. Contoh macam saya biar satu kawasan kalau pakai bot turun 8 jam sampai dia sudah habis. So saya minta pandangan daripada Kelapakan. Datuk Speaker, saya bersetuju mungkin ucapan pertanyaan daripada Bintulu masuk dalam ucapan saya. So kalau saya ulas tentu saya tidak ada masalah lagi. Jadi Datuk Speaker, kita minta supaya kita bersetuju Kementerian Kesihatan dibagi lebih peruntukan untuk mengatasi masalah-masalah luar bandar. Bukan saja di Kelabakan, bahkan di seluruh negeri Sabah. Kita tidak boleh kata sudah ada klinik satu Malaysia. Klinik satu Malaysia, Datuk Speaker, bila orang pergi ke klinik satu Malaysia, dia bagi Panadol saja. Orang sakit jantung, sakit apa pun dia Panadol saja. Jadi tidak ada pakar, tidak ada doktor atau yang layak untuk melayan pesakit-pesakit. Itu saya minta supaya kerajaan mengambil serius perkara ini kerana kita tidak mau perkara seperti mati di tengah jalan untuk pergi hospital berlaku. Datuk Speaker, saya beralih ke tajuk yang lain. Ya, Bintulu bangun lagi. Boleh kasih masuk sikit lagi pasal pakar ni. Yang Berhormat, terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Kelapakan.
Yang Berhormat Kepala Pakan, kita dah sedar ke tidak? Pakar ini pun ada kong kali kong punya pakar. Saya kasih contoh satu. Saya biar sendiri punya keluarga, saya punya anti tau. Itu pakar high blood. Jaga high blood punya. Dia boleh bagi ubat salah. Dia kata you tak ada high blood, sakit jantung. Dia bagi dia makan sakit jantung. Sudah pingsan 3-4 kali. Akhir sekali saya hantar dia pergi IJM Kuching check. Bila spesialis IJM itu jantung check satu kali, dia kata, "Aunty, kamu tiada sakit jantung. Kamu memang confirm high blood. Apa ubat you makan?" Dia tunjuk sama dia makan, memang saya setuju kalau makan. Dia makan Panadol sama lain-lain ubat. Dia cakap, "Aunty, tak boleh makan ini. Ubat terengam. Tidak betul ini ubat." Belakang baru kasih balik betul punya ubat. Kalau macam tu kalau pakan, pakar ini setuju dah ada kong kali kong punya pakar juga. Mr. Speaker, sebelum saya teruskan, saya fikir Bintulu punya pertanyaan sudah makan saya punya masa 7 minit. Jadi saya minta tambahan lah 7 minit. Dato' Speaker, saya beralih kepada tajuk lain. Malaysian Airline System ini, Dato' Speaker, dikatakan, orang katakan, mana ada sistem. Jadi kali ini kita sudah terbukti Malaysian Airline ini mana ada sistem. Kerana kita dapati Malaysian Airline tidak mengaut keuntungan. Dia buang banyak pekerja-pekerja dan sekarang kita nampak dia mengambil pekerja-pekerja baru yang tidak ada pengalaman sama sekali. Jadi kalau inilah pentadbiran MAS, tentu sekali ini kapal-kapal yang mau berangkat kerana dia punya pekerja tidak ada pengalaman, dia delay semua, rugi besar. Jadi kita minta supaya kerajaan meneliti pergerakan MAS. Jangan dia suka-suka buang orang yang berpengalaman dan dia ambil orang baru. Kerana orang baru dia tidak tahu apa-apa. Jadi Datuk Speaker, misalnya kalau kita pergi ke luar negeri, kita nampak MAS, sebab mungkin ada syarikat yang supply minuman arak. Jadi orang ikut MAS kerana kalau sekiranya dia pergi ke London 15 jam, itu orang mau MAS kerana dia boleh minum arak sampai mabuk. 15 jam dia boleh minum. Jadi saya cadangkan, jangan ada jualan arak dalam, dibagi minuman arak dalam MAS. Bagi macam AirAsia, kalau mungkin dia mau, boleh beli. Tidak boleh kasih free. Kerana kalau free, tentu sekali MAS tidak boleh dapat keuntungan. Ini penting, Dato' Speaker. Dato' Speaker, oleh kerana saya... Kalau pakan, boleh kasih lagi? Nanti yang 7 minit, kasih 15 minit tambahan. Tara. Yang Berhormat Kepala Pakan, kita ada sedar ke tidak? Kita MAS ni cerita memang berkualiti, standard yang tertinggi. Masalahnya, kita hari ini nampak MAS punya tiket mahal. Macam contoh di Bintulu itu, pulang balik kira ribu. Bila bising, dia turun sikit. Nanti lama-lama naik balik. Bila minyak harga rendah, gaji kru semua lagi murah daripada Asia. Tetapi akhir sekali MAS keluar, dia punya akaun semua bukan untung, lagi rugi. Mana dia punya peruntukan pergi? Dalam masa lagi dia punya MAS punya flight, kita boleh nampak Sabah Sarawak, Maswing, Malaysia Airline, suka-suka semua flight dipatahkan. Macam mana, apa punya cerita ini? Minta pandangan sikit daripada kelapakan. Itulah saya katakan, kebanyakan rakyat tidak puas hati dengan penerbangan MAS. Nombor satu, dia mahal. Dia memang mahal. Kalau dibanding dengan AirAsia, AirAsia lagi murah. Kerana AirAsia tidak ada minuman free, tidak ada arak free. Semuanya mau dibayar. Jadi saya cadangkan MAS ikut jejak AirAsia. Apa yang
passenger mau, mesti mau bayar. Datuk Speaker. Datuk Speaker, saya menyentuh perkara lain. Sedikit saja perkara lain, tapi minta izinlah bahawa kita ada ahli parlimen Labuan. Ada ahli parlimen Labuan di dalam dewan. Jadi saya fikir saya mau cakap sedikit pasal hal Labuan. Labuan ini, Datuk Speaker, diserahkan kepada Kerajaan Persekutuan tahun 1984. Tetapi kita nampak Labuan tidak ada perubahan yang ketara untuk rakyat di sana. Dr. Mahathir selaku Perdana Menteri janji bulan dan bintang kepada Dato' Haris pada ketika itu. Dia kata Labuan ini boleh jadi macam-macam kemajuan. Tetapi Labuan masih lagi macam hari yang diserahkan 1984. Labuan, Datuk Speaker, yang banyak masuk ke Labuan ialah arak. Arak yang masuk ke Labuan bukan orang Labuan minum saja. Kalau orang Labuan minum, bagus lagi. Ini bukan minum, mandi pun boleh. Mandi pakai arak pun boleh. Kerana Datuk Speaker, masuk ke dalam Labuan minuman-minuman keras ini kemudian diseludup keluar ke Sabah, kerana inilah peniaga-peniaga mengambil keuntungan. Jadi kita minta supaya kerajaan Labuan, siapa juga kerajaan federal, siapa juga yang kementerian jaga, telitilah perkara ini. Sekarang kita nampak Datuk Speaker di Sabah, di sana, di sini, dari pantai timur ke pantai barat, kita ada Pen Borneo Highway. Pen Borneo Highway, orang Labuan dengar. Wah, di Sabah ini dia bilang banyak pembangunan Pen Borneo Highway. Sedangkan siorang yang dijanjikan satu jembatan daripada tanah besar Sabah sampai ke Labuan, sampai sekarang belum ada. Jadi kita minta sebelum pilihan raya yang akan datang ini, mintalah menteri yang bertanggungjawab usaha dapat peruntukan, mulalah bikin jembatan supaya rakyat tahu ada jembatan. Jadi kita selamatkan Pulau Labuan ini, tidaklah jadi ke tangan pembangkang. Kita minta. Datuk Speaker. Boleh masuk tak? Tuan Speaker. Labuan, ya. Dah sebut Labuan? Ya, yang, okay. Tuan Speaker, Datuk Seri Speaker. Ya, sila. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Kelabakan sebab turut menyuarakan untuk Labuan. Dan saya ingin sentuh mengenai Pen Borneo yang disebutkan tadi, yang mana jumlah pembangunannya adalah 20 lebih ataupun 30 lebih bilion. Jadi sebenarnya kalau mahu dipanjangkan terus ke Labuan adalah tinggal tambah 2-3 bilion sahaja lagi, dan persentase yang kecil daripada jumlah pembangunan. Dan pembangunan ini pun adalah dibiayai melalui private sector, PFI, private fund initiative. Jadi memang ianya satu urusan yang sudah dibuat, tinggal mau tambah skopnya, besarkan sedikit untuk memasukkan Labuan. Dan dengan Labuan disambung dengan Pen Borneo, Beaufort, Kemenumbuk dan seterusnya, jembatan ke Labuan, sudah tentu ianya akan memberikan manfaat kepada bukan sahaja Labuan tetapi juga kepada Sabah, di mana Labuan mempunyai infrastruktur seperti airport dan sebagainya yang boleh dimanfaatkan oleh seluruh penduduk di rantau tersebut. Setuju ke tidak, Kelabakan? Terima kasih. Terima kasih, Labuan. Jadi saya masukkanlah cadangan yang berhormat Labuan ke dalam ucapan saya. Ya, yang berhormat Datuk Speaker, saya ingin beralih kepada lain tajuk.
di KLIA ni, Dato' Speaker, apabila passenger masuk ada sekatan-sekatan daripada security, semua barang-barang dan manusia yang lintas di screen dahulu. Jadi kita minta, kita sudah negara maju, kita sudah begitu lama merdeka, kenapa jangan lagi kita security pakai ramas? Dia ramas, ramas-ramas. Di negara-negara maju tidak ada pakai ramas, dia pakai scan. Jangan ramas, kalau salah ramas nanti bahaya akhirnya. Jadi kita minta supaya Kementerian Dalam Negeri yang jaga ini belilah alat-alat canggih untuk scan. Jangan lagi pakai ramas-ramas. Datuk Speaker, saya tinggal satu minit saya lagi sebab dua kawan saya sudah ambil lebih daripada separuh. Jadi Datuk Speaker, untuk akhir, kita ahli-ahli parlimen di sini dibagi kad ahli parlimen. Kita dibagi kad ahli parlimen. Jadi saya mau tanya sama Datuk Speaker sebab ini Speaker yang punya kuasa. Kad ahli parlimen ini boleh laku kah kalau dipakai? Kalau kita pergi ke mana-mana di dalam negara boleh laku kah? Ini anu ini kita punya polis, kita punya immigration boleh iktiraf kah ahli parlimen punya kad? Sebab apa Datuk Speaker? Satu hari saya terbang pergi Kuala Lumpur, saya tinggal saya punya IC. Bila saya sampai di immigration, oh dia bilang ini tidak boleh pakai, dia buang saya punya kad. Apa guna kita dalam parlimen ini, kita pembuat undang-undang, ada kad dikeluarkan oleh parlimen tapi tidak laku. Immigration tidak boleh terima. Jadi apa artinya ini kad? Jadi kita minta diam dululah sebab saya belum selesai. Kita minta supaya parlimen membuat sesuatu, bagi tahu agensi-agensi kerajaan supaya apa mereka apabila ahli parlimen lintas di satu kawasan di immigration di mana-mana, bila dia bawa itu dia tahu dalam internet, dalam dia punya komputer, ah ini ahli parlimen. Janganlah kita susah, ahli parlimen pun tidak laku, kad parlimen pun tidak laku. Jadi kita minta ini kerana kita mau supaya ahli-ahli parlimen ini adalah privilege sedikit, dibagi kad tapi tidak laku. Tidak laku. Jadi Datuk Speaker, saya sebenarnya menghormati masa. Ada 2-3 perkara saya mau sampaikan. Tetapi kerana saya menghormati, saya sudah pun mungkin makan masa lebih, maka saya ahli parlimen Kalabakan menyokong. Terima kasih. Ya, terima kasih. Batu Kawan, sila. Terima kasih Tuan Speaker, di atas peluang Batu Kawan mengambil bahagian dalam perbahasan menjunjung kasih di bawah Duli Yang Maha Mulia atas titah diraja bagi penggal kelima Sidang Parlimen ke-13. Sebelum saya memulakan perbahasan saya, ingin saya nyatakan di Dewan Yang Mulia ini sokongan solidariti kepada semua warga negara Malaysia yang berada di Korea Utara dan doa agar mereka semua dalam keadaan yang selamat. Dengan izin, God be with you in this trying time. Tuan Speaker, sebelum saya memulakan perbahasan saya, izinkan saya memetik nukilan Sri Kandi Bangsa Syamsiah Faqih yang berbunyi, "Sebenarnya aku bukanlah pemimpin wanita Parti Komunis Malaya atau seorang tokoh wanita yang terkemuka. Aku hanya seorang pejuang wanita yang berjuang melawan British untuk kemerdekaan tanah air dan untuk emansipasi atau kebebasan wanita. Dalam perang, adil dan tidak adil memang sukar dielakkan pertumpahan darah. Barang siapa yang berdiri di pihak penjajah dengan bersenjata sudah tentu akan dibalas. Itu salah mereka kerana berdiri di pihak penjajah." Tuan Speaker, saya memetik nukilan ini berikutan sambutan Hari Wanita Sedunia yang ke-100 yang disambut minggu lepas dan untuk satu bulan ini. Dan sokongan padu saya kepada kesediaan kami buat julung kali dalam sejarah tanah air seorang Perdana Menteri wanita selepas pilihan raya yang ke-14.
Penglibatan wanita dalam bidang politik Malaysia masih jauh di belakang berbanding dengan negara-negara dalam rantau ini. Akan tetapi selepas tsunami politik 8 Mac 2008, lebih ramai wanita dalam bentuk ahli politik atau aktivis sedar satu platform baru telah wujud untuk suara wanita bergema di setiap pelosok tanah air ini. Daripada seorang ketua pembangkang parlimen, Datin Sri Wan Azizah, kepada speaker Dewan Undangan Negeri Selangor, Hanayo, daripada mahasiswa UM yang berani bersuara, Anis Syafiqah, kepada peguam hak asasi manusia, Michelle Yesudas, Melissa Sasidaran, Firdaus Husni dan Siti Kasim, aktivis ternama Ambiga Srinivasan, Shamini Darshini, Ivy Josia, Zalina Anwar dan ramai lagi. Dan saya ingin mengucapkan tahniah kepada pengerusi Bar Council Kuala Lumpur, Goh Siu Lin, di atas kemenangan beliau dalam pemilihan jawatankuasa Kuala Lumpur Bar baru-baru ini. Namun dalam kebangkitan wanita dalam bersuara untuk kebenaran di negara ini, kedudukan wanita dalam keluarga, masyarakat dan negara masih seperti telur di hujung tanduk. Bilangan wanita yang menjadi mangsa keganasan rumah tangga, keganasan seksual, gangguan seksual di tempat kerja, diskriminasi wanita dan wanita hamil di tempat kerja, keboleh laksanaan kemudahan penjagaan kanak-kanak yang berpatutan, pengagihan cuti bersalin atau cuti paternity serta cuti kecemasan untuk si ibu dan bapa menjaga anak mereka atau ibu-ibu, ibu bapa yang sakit, serta banyak lagi isu ketidaksamarataan gender yang perlu diharungi oleh wanita Malaysia hari demi hari. Tuan Speaker, berita BBC pagi ini memaparkan satu rencana mengenai peningkatan bilangan wanita dalam ruang dan alam pekerjaan seluruh dunia. Namun demikian adalah hakikat bagi ibu-ibu yang bekerja. Apabila anak mereka sakit, mereka terpaksa mengambil cuti kecemasan atau annual leave atau emergency leave untuk menjaga anak yang sakit. Ini secara langsung akan memberi kesan negatif kepada rekod pekerjaan serta produktiviti syarikat mereka. Maka dengan ini saya ingin mencadangkan agar satu skim cuti, paternal leave, diberikan kepada kedua-dua ibu dan bapa bersertakan bukti MC untuk anak tersebut, supaya tanggungjawab untuk menjaga anak yang sakit akan ditanggung oleh kedua-dua ibu dan bapa. Pihak kerajaan boleh mulakan dengan kementerian dan agensi kerajaan dahulu sebelum memasuki sektor swasta. Saya pasti ini akan membantu ramai ayah dan ibu, terutama sekali daripada kaki tangan parlimen di sini, untuk menjaga anak mereka yang sakit. Dan cuti mereka tidak perlulah diambil daripada emergency leave ataupun daripada annual leave. Maka dengan ini cuti mereka telah diagihkan 5 hari seminggu, 14 hari dengan contoh. Tuan Speaker, November lalu Maria Chin Abdullah telah ditahan 11 hari di bawah SOSMA. Satu akta draconian yang memberikan nafas baru roh Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA. Tuduhan beliau menggugat keamanan negara mengikut Ketua Polis Negara. Akan tetapi selepas 11 hari dilepaskan, apakah bukti yang menunjukkan bahawa Maria Chin Abdullah menggugat keamanan negara, apatah lagi keselamatan Malaysia? Ahli Parlimen perlu tahu apakah tafsiran yang telah digunakan oleh Peguam Negara, Menteri Dalam Negeri dan juga Ketua Polis Negara untuk mendakwa seseorang itu jika mereka menggugat keselamatan dan keamanan negara. Sekiranya tafsiran ini tidak dijelaskan, maka tidak salahlah beranggapan bahawa kesemua Peguam Negara, Menteri KDN dan Ketua Polis Twitter Jaya telah menyalahgunakan posisi mereka untuk menyumbat suara yang bertentangan pendapat dengan kerajaan. Apakah bukti Maria Chin, seorang ibu, seorang wanita yang telah ditahan selama 11 hari dalam solitary confinement dengan izin, hanya disebabkan pengaruh Maria Chin sebagai penjana pergerakan anak bangsa Malaysia yang cintakan negara ini bagi menuntut pilihan raya yang bersih, adil dan bebas? Ini merupakan, dengan izin Tuan Speaker, a mockery to the federal constitution dan demokrasi di negara kita, dan akan ada efek snowball di rantau ini. Tuan Speaker, saya merujuk kepada jawapan yang telah saya terima berhubung dengan kematian dalam penjara, dan sama ada kerajaan akan menggantikan SIAP, Suruhanjaya Integrity Agency Penguatkuasaan, dengan IPCMC, Suruhanjaya Bebas Aduan dan Salah Laku Polis. Setakat ini dari tahun 2010 hingga Februari 2017, seramai 1,654 orang telah mati dalam tahanan polis di atas pelbagai sebab, walaupun ada setengah tu tidak masuk akal seperti HIV dan kanser. Ada yang mati disebabkan sakit jantung, masalah darah, paru-paru, TB, asma dan lain-lain penyakit. Daripada bilangan kematian,
seramai 1,737 berbangsa Melayu. 222 berbangsa Cina dan 182 adalah dari kaum India. 28 dari kaum lain, 185 warga negara asing. Ini bererti, Tuan Speaker, dalam 7 tahun 2 bulan, 1,654 orang telah mati dalam tahanan polis dengan anggaran 19 kematian sebulan. Ini merupakan satu angka yang tidak dapat diterima, not even by us and should not be even accepted by MPs from the other side. 19 kematian dalam tahanan PDRM menunjukkan SIAP yang ditubuhkan merupakan satu agensi yang telah gagal untuk membendung insiden kematian dalam penjara. Mengapakah kerajaan masih mahu lagi mempertahankan kewujudan agensi ini? Mengapa tidak menubuhkan IPCMC yang sudah bertahun-tahun diwawarkan oleh ahli parlimen dari sebelah sini dan juga Bar Council bersama dengan NGO-NGO dan aktivis yang lain? Ini seakan bukti kerajaan tidak menghormati rule of law dan membenarkan kematian dalam penjara semakin berlaku. Saya ingin kementerian senaraikan dengan perinci bilangan kes yang telah dibawa ke mahkamah daripada 1,654 kematian dan tindakan yang telah diambil ke atas pegawai-pegawai atau tertuduh dalam kes kematian dalam tahanan ini dan juga status bagi kes-kes yang dalam mahkamah. Tuan Speaker, pada tahun Jun 2016, Bill Kayong, seorang aktivis dari PKR telah ditembak mati di Miri. Julai 6, seorang wanita ditembak mati dan anaknya tercedera dalam satu kes tembakan di Taman OUG, Kuala Lumpur. 13 orang telah menjadi mangsa tembak tahun lepas dari Januari sehingga Julai. 1 Disember 2016, 3 orang telah mati ditembak dan 4 lagi tercedera di Lebuh Raya Tun Dr. Lim Chong Yu, Pulau Pinang. 22 Februari tahun ini, seorang wanita telah ditembak pada jarak dekat di Sungai Dua, Georgetown, apabila beliau sedang memandu keretanya yang dipercayai berhubung kait dengan masalah perniagaan. Pada 23 Februari, seorang penjual bunga, Samira Krishnan, telah ditembak mati dan ditetak dengan kejam di Kuantan. Mendiang telah diculik, dirogol dan diseksa dengan zalim pada tahun 2015. Dipercayai Samira akan menjadi saksi sebagai mangsa dalam kes culiknya sendiri terhadap dua suspek lelaki. Tuan Pengerusi, jenayah yang melibatkan senjata api ini bukanlah satu perkara yang memeranjatkan lagi rakyat Malaysia. Tetapi persoalannya adalah bagaimana penjenayah memperoleh senjata api ini dan apakah yang sedang dilakukan oleh Ketua Polis Negara dan Menteri Dalam Negeri untuk mencegah keganasan dengan senjata api. Saya ingin mengetengahkan percanggahan dalam jawapan Parlimen KDN berhubung statistik jenayah yang melibatkan senjata api. Jawapan November 15 tahun lepas menyatakan di antara tahun 2014 dan September 2016 dilaporkan 105 kes bunuh, 117 kes percubaan membunuh dan 27 kes rompakan bersenjata. Akan tetapi dalam satu jawapan lebih awal bertarikh 18 November, dalam 9 bulan pertama tahun 2016, dilaporkan ada 24 kes bunuh, 27 kes percubaan membunuh dan 31 kes rompakan bersenjata. Bagaimana kes rompakan bersenjata dari tahun 2014 sehingga 2016 adalah 27. Dan dalam 9 bulan pertama 2016 dilaporkan 31. Apa punya statistik ni, Tuan Speaker? Jawapan dari KDN jelas menunjukkan satu percanggahan dalam statistik jenayah. Dan saya mohon agar Menteri Dalam Negeri menjelaskan percanggahan ini kerana ini melibatkan persepsi masyarakat terhadap keseriusan kerajaan dalam melawan jenayah bersenjata ini. Bagaimana penguatkuasaan negara ini dapat berfungsi dengan baik sekiranya bab statistik pun kantoi? Kegunaan senjata api untuk melakukan jenayah seakan-akan menunjukkan penjenayah bermaharaja lela di Malaysia dan persepsi rakyat Malaysia adalah negara Malaysia kini sebuah rogue state. Seolah-olah sistem dan undang-undang yang sedia ada tiada kesan ke atas penjenayah tetapi lebih berkesan digunakan ke atas suara-suara yang berbeza pendapat. Saya mohon juga apakah langkah-langkah pencegahan yang sedang atau akan diambil oleh kerajaan untuk menangani masalah ini. Tuan Speaker, sudah masuk hari yang ke-28 semenjak Pastor Koh diculik di jalan SS4B/10 Petaling Jaya dan saya ingin menyatakan dalam Dewan Yang Mulia ini bahawa insiden penculikan ini telah mendapat perhatian antarabangsa terutamanya dari Commonwealth Initiative for Freedom of Religion and Belief di University of Birmingham serta World Council of Churches.
Penculikan ini telah menggegarkan negara Malaysia dan mempertikaikan keselamatan rakyat jika jenayah seperti ini dan jenayah-jenayah berat dilakukan di siang hari tanpa rasa takut akan kehadiran polis atau penguatkuasa. Apa yang saya dan semua rakyat Malaysia ingin lihat adalah dedikasi, komitmen dan kepantasan yang sama daripada polis diraja Malaysia dalam kes pembunuhan Kim Jong Nam di KLIA 2 diaplikasikan sama di atas kes penculikan Pastor Koh, memandangkan pembunuhan abang tiri Presiden Korea Utara telah dibawa ke muka pengadilan walaupun kedua-dua insiden penculikan dan pembunuhan berlaku pada hari yang sama. Namun sehingga kini tiada apa-apa berita selain daripada satu atau dua lebih petunjuk menurut Ketua Polis Negara. Warga asing yang dibunuh di tanah air ini dikendalikan dengan pantas dan efisien. Manakala penculikan Pastor Raymond Koh masih belum ada apa-apa yang konkret. Walaupun ada rakaman CCTV. Saya ingin bertanya, jika pihak polis telah mengenal pasti pemilik rakaman CCTV ini serta apakah yang sedang dilakukan untuk menjejak Pastor Raymond Koh? Mengapa tiada apa-apa notis atau hebahan media untuk kes ini seperti yang dilihat pada tahun 2012 apabila seorang budak lelaki Netherlands telah hilang ataupun diculik daripada sekolah antarabangsa di Kuala Lumpur? Semua platform media telah digunakan sebaik mungkin untuk mewawarkan penculikan tersebut. Ya, Shah Alam bangun. Sila. Sila, Shah Alam. Ya. Terima kasih, Datuk Speaker. Batu kawan, terima kasih Batu kawan. Hanya sekadar untuk membuat sedikit pembetulan, saya rasa perlu disebut bahawa rakaman video yang tersebar dalam WhatsApp, dalam internet dan sebagainya, ianya bukan rakaman CCTV ya. Kerana ianya merupakan recording video yang dilakukan dan kemungkinan besar ianya dilakukan oleh pihak yang terlibat dalam kidnapping yang dilakukan. Ya. Ianya bertujuan untuk mungkin memberikan amaran ataupun untuk meminta ransom. Ya. Tetapi setakat ini apa yang kita tahu, permintaan ransom itu tidak begitu kredibel. Ya. Yang kita khawatir ialah ianya merupakan satu petanda wujudnya tren pelampau Islam, ekstremism IS yang telah mula menular di negara kita. Ya. Dan ini sekiranya benar, ianya merupakan satu tumpuan yang serius oleh pihak yang berkuasa. Apa pandangan Batu Kawan? Saya bersetuju dengan apa yang dikatakan oleh rakan saya daripada Shah Alam, dan saya mohon kementerian mengambil take note apa yang telah dibangkitkan supaya dapat dijawab dalam sesi jawapan nanti. Tuan Speaker, saya ingin merakamkan kesyukuran saya dan ramai ahli parlimen di sini di atas pengampunan diraja oleh Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah kepada Shahrul Izzani, yang seorang lelaki muda yang berumur 18 tahun apabila ditahan di atas tuduhan mengedar dadah pada tahun 2003 ketika menunggang motosikal kawannya di mana beliau didapati memiliki kanabis sebanyak 622 gram. Beliau telah diberikan pengampunan tetapi akan masih lagi melangsungkan jail term beliau dalam penjara Sungai Buloh. Ya, Yang Mohamad Batu Kawan, kita sambung jam 2:30 ya. Baiklah. Ada 4 minit 31 lagi. Saat 4 minit 31 saat. Baiklah. Baiklah Yang Mohamad, kita tangguhkan persidangan kita sehingga jam 2:30 petang.